Ayo Tokyo konnichiwa sumimasen I border na I don't speak Japanese but I love aoi sora. When you say wakarimashita I say Hitachi Toyota Kawasaki Nintendo Kenonso Nihonda. I'm losing my way. Oba, so where should I go? Shinjuku Sobei. I need a Doraemon. You speak Japanglish. Show me your language. What can I do? Where should I go? Konnichiwa, sumimasen, I foreigner. I don't speak Japanese, but I love ramen tempura. When you say arigato, konbawa, I say Suzuki, Yamaha, Unique, Lotto, Shiba, Casio, Godzilla. I'm losing my way. Oba, so where should I go? Shinjuku, Sobei. I need a Doraemon. You speak Japanglish. Show me your language. What can I do? Where should I go? I don't speak Japanese, but I love aoi sora. When you say wakarimashita, I say Hitachi, Toyota, Kawasaki, Nintendo, Kenonso, Nihonda. I'm losing my way. Oba, so where should I go? Shinjuku, Sobei. I need a Doraemon. You speak Japanglish. Show me your language. What can I do? Where should I go? Konnichiwa, sumimasen, I foreigner. I don't speak Japanese, but I love ramen tempura. When you say arigato, konbawa, I say Suzuki, Yamaha, Unique, Lotto, Shiba, Casio, Godzilla. I'm losing my way. Oba, so where should I go? Shinjuku, Sobei. I need a Doraemon. You speak Japanglish. Show me your language. What can I do? Where should I go?
Hawaii, Tokyo, konnichiwa, sumimasen, I foreigner, I don't speak Japanese, but I love aoi sora. When you say wakarimashita, I say Hitachi, Toyota, Kawasaki, Nintendo, Canon, Sony, Honda. I'm losing my way. Oh, where should I go? Shinjuku, so babe. I need a Doraemon. You speak Japanglish. Show me body language. What can I do? Where should I go? Sumimasen, I foreigner, I don't speak Japanese, but I love ramen tempura. When you say arigato, konbawa, I say Suzuki, Yamaha, Uniki, Lotto, Shiba, Casio, Godzilla. I'm losing my way. Oh, where should I go? Shinjuku, so babe. I need a Doraemon. You speak Japanglish. Show me body language. What can I do? Where should I go? I don't speak Japanese, but I love aoi sora. When you say wakarimashita, I say Hitachi, Toyota, Kawasaki, Nintendo, Canon, Sony, Honda. I'm losing my way. Oh, where should I go? Shinjuku, so babe. I need a Doraemon. You speak Japanglish. Show me body language. What can I do? Where should I go? Sumimasen, I foreigner, I don't speak Japanese, but I love ramen tempura. When you say arigato, konbawa, I say Suzuki, Yamaha, Uniki, Lotto, Shiba, Casio, Godzilla. I'm losing my way. Oh, where should I go? Shinjuku, so babe. I need a Doraemon. You speak Japanglish. Show me body language. What can I do? Where should I go?
Hiyo Tokyo konnichiwa sumimasen I foreigner I don't speak Japanese but I love aoi sora. When you say wakarimashita I say Hitachi Toyota Kawasaki Nintendo Canon Sony Honda. I'm losing my way. Oba, so where should I go? Shinjuku so big. I need a Doraemon. You speak Japanglish. Show me English. What can I do? Where should I go? Konnichiwa, sumimasen, I foreigner. I don't speak Japanese, but I love ramen tempura. When you say arigato, konbawa, I say Suzuki, Yamaha, Uniki, Lotto, Shiba, Casio, Godzilla. I'm losing my way. Oba, so where should I go? Shinjuku, so big. I need a Doraemon. You speak Japanglish. Show me English. What can I do? Where should I go? Hello guys. Can you guys hear me? If you guys hear me, just comment in the section below. You can hear me. Yes. Okay. Right now we're waiting for the audiences untuk masuk lagi. So yeah, how about kita check up sesi ini nak? Nah, tak. So. You guys have any preferences dalam watching anime? Comment section. I need to know what types of genre do you watch your anime? Hmm. Yeah, aku cikgu. Anyone? You guys have any preferences in which anime? Like, do you guys watch slice of life anime or just straight up shonen anime? Anyone? Oh, come on. Takkanlah tak ada seorang pun watch anime sini. Come on guys. Kata nak tengok anime. Ah, betul. Shoujo. Kia. Yeah. AOT. But I haven't watched AOT season 4 yet. Is it good? Is it any good? Macam ada orang kata overrated sangat tapi tak tahu lah. Maybe preferences korang ke. Korang dari Allah. Lama sangat tu. Demon Slayer, yeah, the animation was good. Sekai, Fantasy, Slice of Life, Romance, Mecha. Yeah, you got some good choice there, but Sekai's
kind of overrated right now, but it's okay. It's not bad, but it's macam it's too overrated sekarang. Sebab most anime memang memang sekarang memang bertaipkan genre apa? Isekai. Astro, ya Allah. Ya Allah. Shiro. Apa ni Astro Oasis? Konnichiwa. Wow, we got Levi punya peminat ke sini lah. Speaker tolong behave. Hi gamer. Ya Allah. Oleh komes. Kakek gurui. Yeah, I mean, it wasn't, it's not that bad, but it was like decent lah. So, have you guys watched any like underrated anime before? Yeah. Shut up, Shiro. Yeah, have you guys watched any underrated anime? Like, for my instances, I got like the Zetsu and the Tempest. It was half a masterpiece. Like, it's not that JoJo's not underrated. Macam dia ada pindah di sendiri. Orang Monogatari ayah. Orang Monogatari pun macam underrated ke ah. Ramai yang macam tak tahu benda tu. Monogatari version, Monogatari punya anime memang ramai agak yang tak tahu. Lepas tu macam Mai, I got like this anime like Zetsu and the Tempest. It was so good but and it was full of plot twist. You guys have to watch it. I recommend to all of you. Alright, it's time to start the... Yeah, I'm ready. Yeah, let me have. All right. It's time to start the majlis. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And a very good afternoon, I bid to all of you. First and foremost, I would like to give my gratitude to the God Almighty for allowing me to be with all of you today. Before proceeding with the main agenda of the day, let us recite the dua Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, dengan namamu yang menyembuhkan segala penyakit, dengan namamu yang mencukupkan segala permintaan, dengan namamu yang memaafkan segala dosa, dengan namamu yang tidak dapat dimudaratkan oleh sesuatu baik di bumi maupun di langit, dan ia maha mendengar dan maha mengetahui. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Aka ampunilah segala dosa-dosa kedua ibu bapa kami, para guru dan saudara kami serta sekian umat di alam ini. Ya Rabbana lakal hamd. Sesungguhnya hanya kepadamu kami rafakkan rasa syukur, hanya kepadamu kami menyembah dan hanya kepadamu kami memohon pertolongan. Maka engkau berkati dan lancarkanlah majlis kami pada hari ini. Tiadalah sesuatu urusan itu mudah, melainkan engkau jadikannya mudah. Dan engkaulah yang menjadikan kesukaran itu mudah apabila engkau kehendakinya. Terangilah hati kami dengan cahaya petunjukmu sebagaimana engkau terangi bumi ini dengan mataharimu selama-lamanya. Rabbana atina fid dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhanaka rabb bi izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Before we continue with the first session,
I would like to welcome all of our audiences to the Get to Know Us Japanese Minor Program organized by the Japanese Division of Language Club in collaboration with the Academy Affairs KLMSS 2021. For your information, today is the first day of the Get to Know Us program, and we still have another 3 days with different departments. First, we got the Get to Know Us TPHM series on the 30th March. On the 90th March, we have the Get to Know Us NCOM series. And on the 20th March, we have the Get to Know Us MELCOM series. So if you want to know more about all of the program offered in KLM, do not forget to join us, okay? All right, so for today's program, we will have two sessions. This is the first session with the seniors, and the second sessions will be conducted tonight at 8:30 p.m. with our alumni, Senior Yasmin, Sister Yasmin. She will be sharing her insights on being a Japanese minor student, as well as her first-hand experience of going on an exchange program, doing an internship and working experience in Japan. Now, I would like to introduce our speakers for the first session. Brother Noor Hasbullah Arif M. Effendi and Sister Noor Shahira Zainur Hisham. Before we proceed, participants are reminded to fill in the registration and feedback form. The link for both forms is in the description and the pinned comment. If you guys have any question, do not forget to jot that down somewhere, and you may ask the speaker later during our Q&A session. Now, I would like to pass the baton to our speakers. Thank you. Hello. Assalamualaikum. Hello. Hi, hi. Okay. How's everyone doing? Hi. Everyone is doing great. Hello? Hello. Hello. All right. How are you doing? Hi, Chiro. Hi, Hasboba. Are you okay? Are you? Are you? All right. So thank you so much, dear moderator, for introducing us earlier on. But before we continue with our casual talk today, let's just briefly reintroduce ourselves. But before that, are you guys okay kalau we mix language in here, like? We use sometimes Malay, kita kadang-kadang guna English, and then sometimes we use a bit of Japanese here and there because, you know, you lagi perlu nak guna Japanese, kan? Are you guys okay with that? Alright. Okay, so let's just proceed. Okay, so kita reintroduce ourselves lah, Shiro. So, okay. So dekat KLM ni, people would call me Has, as you can see from my name there. Apa tu? Sure, any language fine, janganlah Jepun je. Takut saya. Saya tak takut. Saya okay saja. Okay je. Alright. As you can see, nama kat situ Noor Hasbullah, Hasbullah Senpai, but my real name is Noor Hasbullah Arif. You can call me Has, or kalau orang Jepun would call me Hasu. Shiro? Oh. Hasu senpai. Hasu senpai janai lah. Oh, Has boba. So janai. Hi. Okay. Okay. I will introduce myself in bilingual, dual language. Yeah, first disebabkan saya merupakan pelajar bahasa Melayu untuk komunikasi antarabangsa. Jadi nama saya Noor Shahira binti Zaini Hisham, berusia 22 tahun, lagi muda daripada Has boba senpai kita. Masih lagi muda, alhamdulillah. saya telah menghabiskan program minor dalam bahasa Jepun pada semester lepas. Jadi sekarang memang tinggal subjek magic untuk bahasa Melayu. Okay, sekarang untuk bahasa Jepun dan doa lah tak berkarat, kan. Okay, hajimashite atau atashi no namae wa Shahira desu. Atashi wa 20 nisai desu.
私は、マレー語かマレー国際コミュニケーションを専攻しています。今はみんなの見ることが本当に本当にありがとうございます。どうぞよろしくお願いします。どうぞよろしく。Alright, so kita tak nak drag masa lebih-lebih sangat because people are here to listen to us cakap pasal this Japanese subject, Japanese minor, elective, apa benda semua. So let's just get straight into it. Okay, shall we, Shiro? Okay, by the way, people yang tak tahu, kita orang panggil No Shara Senpai ni sebagai Shiro dekat sini. Ya, yeah, Shiro tu adalah anjing dalam cerita Shinchan, ya. Yeah? Kalau korang nak panggil dia orang macam Shiro, Shiro, korang nampak anjing pergi jalan tu panggil Shiro, macam tu. Boleh saja. Alright, so let's get straight to our presentation today. A presentation, casual, just a very casual speech, right? Alright, so let's introduce the first thing that we are going to talk about today would be kita orang akan cakap pasal intro to Japanese minor. So what is Japanese minor? Apa yang kita orang tahu tentang Japanese minor ni sebenarnya? And then kita orang akan introduce juga subjek-subjek yang ada dekat dalam Japanese minor and also level of difficulty setiap subjek tersebut. We will also be talking about the expectations and misconceptions or even stereotypes of people tentang student-student Japanese minor ni. Yang ni nanti untuk subjek tu nanti insyaAllah kita akan ada sediakan slide untuk korang tengok lah subjek tu. Senang-senang supaya macam bila kita orang cakap subjek level 1, korang boleh nampak apa dia. And then kita orang akan cakap lagi tentang cabaran kan, Shiro? We'll be talking about cabaran. Itu cabaran. Tak setiap benda kita nak ambil ni mesti ada cabaran. Tak semua benda kita buat senang. Kita tak gifted. Yes. Seterusnya, Shiro? Sebagai cabaran kita akan kalau dia cabaran kesusahan. Jadi untuk mengatasi cabaran kita dah sediakan tips dan trik untuk macam mana nak survive dalam program minor bahasa Jepun. Dan yang enam yang akhir sekali kami akan be brief sedikit lah pasal JLPT dan kenapa dan kelebihan mengambil program minor dalam bahasa Jepun. Dan Aisali kita ada Q&A lah, mungkin ada persoalan daripada saudari serta saudara yang tidak dapat dijawab masa dengar semasa kami semasa kami berucap sebentar tadi. Mungkin jadi kami berikan platform kepada audiens untuk bertanyakan soalan yang berkaitan dengan tajuk ini. Okay. Yes. Alright. So kita akan masuk pada yang first one, which is intro to Japanese minor. Tapi before kita cakap pasal intro to Japanese minor lah kan, Shiro, kenapa ambil Japanese minor? Ceritanya agak peribadi kat situ ya. Dia macam mana sebab actually I'm not from okay, contoh kalau UIA kan the foundation dia dah terus menjurus kepada satu course kan. Actually my foundation is not related to Malcolm pun. My foundation is engineering. Tapi sebabkan pada masa masa CFS tu dekat ujung-ujung SEM tu dia bukan ujung SEM, tak SPM pun dah start ada macam kecelaruan IDTT lah masa tu kan. Okay, kalau nak kita lagi detail boleh PM tepi kot. Tapi bila macam dah berapa hari pujuk diri sendiri kan. Tak apa, kau boleh bawa engineering. Tapi bila dah last sem tu dia macam fikir balik, aku dah tak boleh nak letak risiko lagi sebab ni berkaitan dengan masa depan juga kan. So, my backup, actually backup A is be engineer. Tapi my backup plan B ialah menjadi something related in language field, especially in Japan lah sebab dulu time sekolah ambil Japanese kan. I think one of my junior pun watching this, okay dia boleh verify kot macam my performance in Japanese field dekat sekolah dulu. So macam basically nasib baik lah ambil Japanese time sekolah. Dia macam save me lah, kalau tak ada bidang lain yang dapat selamatkan saya daripada yalah kekejaman dunia ni. Tak sebab baru perasan diri ni bodoh kan, pergi masuk engineering kan. Itulah dia. Tapi sebab language, Japanese language ni dia memang dia banyak kat industri, so
Dan orang Japanese ni dah banyak, tak banyak cakap dalam bahasa Inggeris. So dia punya, dia ada marketing sendirilah. So dia takkan berlawan dengan orang-orang lain. So kita orang dah ada liga sendiri. Dan liga tu kecil je. In a funny sense, saya dapat relate kepada Shiro sebab apa tau. Saya pun CFS in engineering. Dah siap masuk degree engineering. Setahun engineering kat degree. And then after that macam tak boleh handle juga. Bukan tak boleh handle sebab tak pandai. Tak pandai satu hal jugalah. Tapi tak boleh handle sebab tak minat. So I change kepada NCOM without, tanpa mengetahui dekat KLM ada ada subjek Japanese. So bila tahu tu sebab macam ni, in the first place bukan minat pun the language itself, tapi lebih kepada minat the culture, the politeness culture dekat Jepun. So ingatkan masa bila masuk the masuk Japanese language, waktu tu nak ambil elective je, belum lagi fikir minor. Bila ambil Japanese tu memang first class untuk level 1 memang dapat rasa macam oh the politeness is there. So memang sangat-sangat suka and continue with it. And then sekarang ni jadi major NCOM, minor Japanese. Itulah, it's a very short, dia tak adalah terlalu personal pun in the, in a sense of just nak satisfy keinginan. Macam tu. Alright. So, Japanese minor. Apa itu Japanese minor? Short story ialah subjek-subjek berkaitan Jepun. Korang akan belajar the language itself. Korang akan belajar writing, speaking, reading, listening. Semua korang akan buat. Korang akan belajar juga a bit of diorang punya culture, sentuh sana sini sikit. And korang juga akan di, kalau macam kita orang dulu, kita orang dapat peluang untuk belajar tentang the media culture when it comes to Japanese. And last kali kita ada belajar juga tentang workplace, the level of language in workplace, the proper ways to write a CV, curriculum vitae untuk Japanese, because diorang memang itu je format diorang, tak boleh ubah. Memang itu. Kau pergi ke entertainment ke, kau pergi ke corporate ke, satu template tu je. Dia macam beza dengan orang Malaysia, orang English kan, bila korang buat CV berbeza. So itu Japanese minor in a very short story set, tapi in depth adalah apa yang kita akan present kat korang ni. Okay, so kalau korang nampak dekat slide kat sini, kalau slide kat situ lah, korang akan nampak ada 8 subjects yang di offer. The first one ialah Basic Japanese 1, Basic Japanese 2, Basic Japanese 3, Intermediate Japanese 1, Intermediate Japanese 2A, Intermediate Speech Japanese Speech Communication, Japanese for the Workplace, and lastly, Introduction to Japanese Society and Culture. Okay, so first of all, kita tengok daripada subjek-subjek ni, mana-mana subjek dalam UIA semua, bukan sahaja untuk Jepun, dia akan ada 4 nombor. So the first one menunjukkan level of difficulty dia. Di hujung menunjukkan maksudnya dia bersambung. So kalau korang tengok Basic Japanese 1, Basic Japanese 2, Basic Japanese 3, Intro to Japanese Society and Culture, nombor depan dia ialah 1. Maksudnya level of difficulty dia 1. However, in Japanese minor, kita orang akan panggil Basic Japanese 1 sebagai level 1, Basic Japanese 2 level 2, Basic Japanese 3 level 3, Intermediate Japanese 1 level 4, Intermediate Japanese 2A level 5, Japanese Speech Communication sebagai level 6, Japanese for the Workplace ialah for business and work related, and Japanese Society Culture tu sebenarnya subjek untuk fundamental pun boleh, subjek elective pun boleh. And for those yang buat elective sahaja, korang akan ambil level 1, 2, 3 and Japanese Society Culture. So, saya berbeza sikit daripada Shiro sebab saya start off dengan level 1. Saya start off dengan basic Japanese level 1 sebab saya have no basics. Tapi Shiro, we know that you have an interesting story bila masuk Japanese minor ni. Cuba share macam mana, how did you start dengan dekat KLM punya ni? Kat mana? Basically sebab okay, siapa mungkin a few of our audiences pernah tahu kan, satu sekolah yang dinamakan sebagai, satu rakaya sekolah yang dinamakan sebagai sekolah berasal penuh, SBP. Setiap SBP dia mewajibkan pelajar daripada form 1 sampai form 3 untuk mengambil satu bahasa antarabangsa. So basically of course lah Japanese.
Dan orang tanya betul ke kau nak belajar Japanese kan? Sebab, so, oh minat Japanese ke? Tak apa, nanti ada nanti I will tell you later dekat bagian misconception dengan misunderstanding about Japanese course lah. Tapi disebabkan saya telah mengambil bahasa Jepun daripada saya sekolah pada form 1 sampai form 5. So basically dia basic tu dah ada lah. So pada masa tu siapa yang ada basic dibenarkan untuk skip level. Maksudnya macam dia dah tahu hiragana dan katakana, dia dah fasih dah cakap. Tak buat apa kita nak masukkan dia dekat kelas basic Japanese 1. Dah lah ramai orang nak add subjek tu. So sensei punya inisiatif pada masa tu, Hiroko sensei punya inisiatif pada masa tu, once dia dapat student yang nampak student yang macam dah boleh bawa, dah boleh carry ke level depan, maksudnya dia macam dah should be tak buatut ada kat level 1, dia akan suruh student dia ambil satu ujian namakan jacket, iaitu ujian satu ujian online dekat internet. So ujian tu akan macam tentukanlah kita ni Japanese speaker level mana, level basic ke, intermediate to basic ke, dan seterusnya. Dan pada masa tu I'm the last one lah yang ambil jacket, sebab seterusnya, sebab sekolah lepas tu dia dah balik ke Jepun semula. So macam jacket ni pun I don't really know sangat lah, dan dah tak berapa familiar lah. Mungkin I'm the last batch dan tak berapa familiar sebab masa tu first sem, second sem kan. Bila sensei tengok result tu, sensei akan cakap lah, okay kamu nak masuk basic level Japanese yang mana? Sebab actually I got intermediate. Dapat ujian tu tunjukkan saya merupakan pengguna bahasa Jepun intermediate level. Tapi pada masa tu juga macam dah fikir kan, aku dah tinggal Japanese 3 tahun ni, banyak lupa kan. So untuk jalan selamat, I took level 3. Maksudnya the last level untuk basic. So dapatlah recap balik kanji-kanji yang dah lupa, yang dah berkarat semua kan. Basically kalau dia kalau belajar balik pun dia tak rugi pun. Kita belajar apa-apa pun tak rugi. Ha. So kalau kita belajar benda sama mungkin dia macam mana? Kita belajar balik benda tu sebab kita nak recap tau, untuk jadikan fahaman kita lagi kukuh. Bukannya kita asyik nak, kalau kita asyik belajar benda baru sampai kita tak recap, kita lupa juga. Macam tu lah. And pada masa tu saya terus skip ke level 3. Dan tu pasal saya boleh habiskan minor pada second year first semester, sebab saya hanya memerlukan 2 tahun untuk habiskan program minor saya. Dan biasanya orang akan perlukan 3 tahun habiskan keseluruhan, paling minimum. Betul-betul. Sebab macam saya lah tu, saya yang 3 tahun lah basically, sebab saya start with level 1 sampai level 6. And benda tu continuous tau. Dia sem 1 level 1, sem 2 level 2, sem baru lagi tu sem 3 level 3. Sambung sampai habis. Alright. So maksudnya in this particular sense, maksudnya Shiro dia tak merasa apakah itu level 1 level 2 sini, sebab dia dah rasa waktu MRSM. Macam kita. No, MRSM. Sekolah berapa dulu? SBP. Sorry. Sebab saya sekolah harian, so saya macam MRSM, SBP semua sama macam tu. Sekolah saya sekolah tahunan. Yeah. So basically apa yang korang akan So basically apa yang korang akan hadap untuk level 1 would be the basics of for everything. Huruf, korang akan belajar hiragana, katakana, and a bit of kanji. Korang akan belajar the very very basic kanji like ichi, ni, san, ya, arigato, macam tu. Korang tak belajar lebih-lebih daripada tu. Jangan risau, korang jangan tacut dalam kelas, korang takkan tiba-tiba buat TikTok macam tu. Jangan! Macam tu. Okay. And then, korang akan masuk ke level 2 with more and more. Korang akan belajar grammar, korang akan belajar pronunciation, a better pronunciation, korang akan belajar here and there. And of course, bila kita introduce subject, kita tak boleh lupa yang kita kena introduce sensei kita sekali. So, zaman saya ada Halil sensei, and then kita pernah merasa Razi sensei, and sekarang ni kita hanya tinggal dengan 2 orang sensei, which is kita ada Kaori sensei dan Arif sensei.
Itu pun untuk Kaori Sensei, ini merupakan her final semester here in IIUM sebab dia dah dapat tawaran mengajar di China, if I'm not mistaken, hari tu dalam kelas dia cakap, dia dapat tawaran mengajar di China. So dia akan bergerak semula ke China, if I'm not mistaken, on August. Tapi dia punya contract dengan IUM habis on July. Sebab tu lah habis semester ni kan. Kaori Sensei no saigo no semester. Awak, kau no semester desu. Dakara, we only have Arif Sensei left. Arif Sensei dia baru masuk dengan kita selepas. So ini merupakan semester kedua dia dengan kita. Jadi student yang from level 1, level 2, level 3 merasa kelas dengan Arif Sensei for now. Sebab 4, 5, 6 Kaori Sensei semester ni. Tapi kita orang dua, Shiro tak merasalah dengan Arif Sensei. Sebab Shiro dah habis, saya yang final sem dengan Kaori Sensei. So kalau siapa-siapa di ruangan komen di sini merupakan pelajar-pelajar daripada kelas Arif Sensei, korang dipersilakan share pengalaman korang juga dengan Arif Sensei. Tapi roommate saya ambil dengan dia. Roommate saya kata dia sangat-sangat, you know, very friendly but very intellectual dalam bahasa Jepun ni sebab dia memang ada pengalaman. Macam tu. Alright. Roommate saudara khas bawah ni nama Ilyas eh? Ya, yeah, betul. Roommate awak bernama Syahirah juga bukan? Dua-dua ambil dengan Arif Sensei. Ya, yeah, kita orang dipenuhi dengan kawan-kawan yang penuh dengan berbagai Japanese ya. Yeah? So anyways, kita dah bercakap pasal subjek. Kita dah introduce pun kita punya Kaori, kita punya Sensei. Ada Kaori Sensei yang bertudung tadi tu ya? Dia bukan yang free hair. Yes. Walhal sebab itu ada dress code di UIA, so dia pakai tudung. It's a Arif Sensei best. So kita akan masuk kepada yang seterusnya, which is topik yang stress kita dengar, which is stereotype. What is the stereotype of people yang Japanese minor ni? Okay, pengalaman saya, bila saya ambil Japanese minor, mesti orang kata macam, oh khas sebab kau nak tengok cerita anime tanpa subtitle lah. Oh macam, oh khas kau suka baca manga yang dalam bahasa Jepun eh? Kita stress. Sebab I'm not a manga person, nor am I that much of an anime person. Saya tengok anime yang saya tengok, out of nowhere tengok, macam tu. Yang paling penting Digimon, cakap macam Sakura, itu paling penting aku tengok. Yang lain, tengok-tengok kita je. So, Shiro, what did people say about Japanese stereotypes setakat you've been learning Japanese? Actually kan, benda macam tak tersimpan tapi dah simpan, so sempat simpan, kau tak tercerita. Okay, actually kan, okay, for siapa otaku kat sini, but jangan rasa offended. This is I want to saya tak condemn banyak-banyak otaku, but I would like to condemn very macam high spirited otaku tau. Okay, this story masa masa saya form 5, masa tu saya demam tau. Kebetulan masa sekolah tengah conduct like banquet at med something, dan dia panggil sekolah luar untuk join sekali kan. So sekolah tu saya tinggal lah kat asrama kita orang. And dia macam benda yang macam memboringkan, agak boring yang untuk pelajar Japanese ialah bila ada pelajar macam sekolah datang, oh sekolah ni Japanese ya? Wow, cakaplah Japanese. Dan balik-balik muka yang sama juga kena entertain. Lepas tu, pada masa tu saya demam. Tapi ada really one high spirited otaku ni, dia sanggup datang bilik tau. Sebab dia kata, oh ada Shiro nama dia, tapi dia tengah demam tu. Oh weh, dia insist kawan saya untuk datang bilik saya. Datang eh? Dia datang, dia sanggup weh datang. Wah, awak tengok anime apa? Masa tu orang tengah demam tau, tapi sekejap tengok anime ni. Wow, betul best kan? Weh, I really want to be. Wow, do you want? Aku kata, akak lah. Betul, kita yang demam macam. Aku tengah demam, kau hati-hati dengan aku. Basically, memang sumpah tacik gila masa tu. Tapi masa tu, tapi sebab kita kan tamu, so kita macam ada courtesy lah, kita layan je lah dia macam I watch this anime, I watch the anime. Wah, this story is really good eh, kan? It's a really good one. Lepas tu,
bila dia nak balik kan, okay, setengah jam dia jumpa dia cakap saya anime kan. We really proud to be otaku kan. Dia punya semangat tu sampai aku boleh hilang demam masa tu. Dia punya panas tu boleh buat orang berpeluh. Basically at the end of our conversation kan, biasa kan orang macam salam-salam kan, budak seorang agama kan, nanti jumpa lagi Uhti, tak adalah kan. Lepas tu kata kan, salam kan, tiba, oh awak tak tahu ke kita ada salam otaku? Hah? Salam otaku? Apa benda tu kan? Macam, dia macam, mana benda macam, this represent otaku kan, dia macam, I'm really macam pada masa tu, I do have like macam a terrible memory with the high spirited otaku only. Then actually, otaku is not a really good term lah kalau in Japanese society pun. Sebab dia represent orang yang tak nak berkomunikasi dengan orang, orang suka duduk dalam bilik, orang tak nak socialize. So I macam pelik lah macam baru orang boleh proud jadi otaku. Yeah, in one sense, dia orang macam kind of the ones yang very obsessed with anime, with animation or manga whatsoever. Diorang obsessive lah, in which it's very different dengan people yang ambil Japanese minor in KLM sebenarnya. Sebab contoh like one of our friends, dia ambil Japanese minor without watching any single anime or reading any single manga. Dia memang purely suka the culture only. Dia suka scenery, dia suka culture, dia suka plot line theory whatsoever dekat Jepun. Dia tak ada kisah pasal anime, dia tak ada kisah pasal manga, dia tahu-tahu dia belajar Jepun. Mm-hmm. And still manage untuk excel in every single class Japanese yang dia ambil. Alright. So, tu bila kita cakap pasal stereotype, mesti pasal itu. And another one yang diorang satu stereotype, oh ni nanti lepas grad mesti nak kerja kat Jepun kan. Aku macam yelah memang boleh travel ke Jepun pun sekarang kan, cerita dia pergilah main COVID tu. So bila cakap pasal stereotype of people nak grad, even my family pun dia macam adik dah ambil Japanese tu, pastikan kerja kat division Japanese whatsoever, macam tu mengajar Jepun ke ataupun pergi ke Jepun dan kerja kat Jepun ke. And I'm like, well, one thing memanglah kalau boleh kita dapat guna bahasa ni untuk career, kita boleh guna bahasa ni untuk menggunakan ilmu yang kita ada lah. Tapi in one sense, it's just very nice to just learn the language because you just want to learn the language. No other reasons why. Macam, oh aku bukan sebab tengok anime tanpa subtitle. Oh bukan macam manga tanpa English translation je. It's just because memang nak bercakap bahasa Jepun. Dan memang rasa macam nak menulis dalam bahasa Jepun. And nanti kita cakap dalam benefits dia lagi. Tapi itulah beberapa stereotype yang kita orang dua Shiro, memang commonly share between the two of us, yang macam people cakap tak macam ni pasal kau, people cakap tak macam ni pasal kau. Kau masuk kelas ni ada tak orang cakap macam ni? Oh, and another, dia mesti akan ada orang-orang yang nak ambil Jepun tapi macam tapi saya tak tengok anime, saya tak tengok drama anime, saya tak dengar lagu-lagu Jepun, saya tak boleh masuk kelas Jepun. Stress kita dengan orang-orang macam tu. Sebab masuk je, korang kalau nak belajar, korang jangan risau tentang benda tu, nanti korang boleh explore lebih. Kalau korang rasa tengok anime boleh bantu korang dengan bahasa Jepun, nanti buat lepas tu. Tapi shape of that stereotype yang korang kena ada basic. Masuk kelas Japan dekat KLM especially, sebab saya hadap, korang tak perlu ada basic Japanese. Korang memang akan diajar from what is Japanese and how are Japanese being called in Japan, which is Nihongo. Nihongo ialah bahasa Jepun. Kalau korang panggil orang Jepun, Nihonjin. So kalau Japan itself, Nihon. Itu dia. Itu yang korang akan belajar on your first class. And on your second class, okay, here's a list of hiragana and here's a list of katakana. Macam mana nak guna hiragana? Macam mana nak guna katakana? Bukannya masuk-masuk, oh sensei saya dah hafal dah semua tu. Baik korang pergi masuk level 2, level 3. Tapi beta hafal lah, tak menyusahkan diri sendiri lah. Tapi kalau rasa nak ambil, your own initiative rasa nak ambil, better awal-awal korang dah expose yourself with the language, bukan dengan anime.
Macam tu lah. So sebenarnya sebenarnya pun based on my observation kan, Japanese yang otaku, yang I mean the Japanese anyway yang O tu kan, biasanya level dia tak sama macam orang level Japanese orang yang tengok drama, J-drama ataupun a certain few of anime yang matured. Bukan matured yang I mean yang 18 plus tu, maksudnya yang macam more to slice of life, macam berkaitan kehidupan. Sebab dia punya structure ayat tu lebih realistik lah, I mean lebih acceptable in dalam Japanese society. Biasanya structure ayat digunakan oleh otaku O tu eh, yang diceritakan sebentar tadi, adalah basically diorang tak banyak hafal like phrases yang selalu digunakan oleh Japanese. Diorang selalu hafal like macam nama jurus-jurus serangan tau. Like Shogeru, apa Hajinokata, nama benda, nama serangan semua tu kan. Sebab dia lebih tertutup pada plotline anime. Sebenarnya for my opinion, better kalau nak improve language, korang kena tengok yang berkaitan dengan masyarakat, ke masyarakat. Bukannya just macam tengok pilih action, tengok apa kan. Dulu memanglah belajar bahasa secara kontekstual tu lagi senang. Dia lagi much better daripada tak ada exposure langsung. Tapi lagi better kalau korang pergi selami bahan-bahan macam media yang related to society. So betul, lagi cantik lah bahasa dia. Yes. So conclude untuk bahagian expectation, misconception, stereotype ni, you may be an otaku but you're not Japanese. Get that in mind. And also mereka yang rasa macam, oh saya dah tengok banyak anime, saya dah baca banyak manga, saya masuk level 1 mesti akan excel. Not exactly. Kalau korang punya attitude tak nak belajar, it's just the same. Korang akan fail juga, korang akan C, B whatsoever juga. Korang tak akan dapat A kalau korang nak aim. And let's just be honest, kalau korang masuk sebab grade, sebab A, korang memang tak akan dapat, korang akan dapat A, tapi korang tak akan dapat ilmu tu. So bila korang masuk kelas Jepun, pastikan niat korang memang nak belajar bahasa Jepun. Not because of, oh because saya budak otaku, saya dah tahu banyak-banyak bahasa Jepun, saya je nak flex dalam kelas Jepunis. Sensei tak cakap saya anime pun dalam kelas. Ah gitu. Alright, so moving on from topic expectation, misconception, stereotype ni, kita akan bercakap tentang cabaran, challenges yang kita hadap waktu kita buat Japanese minor. Saya manusia yang saya rasa macam agak relax sebab saya start ambil Japanese minor bila saya dah dekat-dekat ujung SEM, so subjek saya sikit. Tapi Shiro, we know you, what is your challenges dalam Japanese minor? So do you mind untuk ceritakan? Cabaran ni banyaklah juga sebab Boya cerita daripada macam zaman sekolah dulu kan. Actually macam every Asian parent, dia really want dia punya anak nak pursue in mainstream punya field macam engineering. That's why I'm choose engineering at the first place. Actually macam first time, okay my mom tak berapa suka tau saya baca buku Jepun, I mean buku teks Jepun dekat rumah. Like macam, kau ni asyik baca buku ni je. Tak adalah asyik sebab pertama, buku form 1 masa tu tak ada colour. Buku Japanese dia fully colour. That's why dia mempengaruhi kita untuk lagi baca buku tu kan. And the second thing is macam actually I did revise the subject banyak je subject yang kita dah yang saya dah buat revision, tapi kebetulan setiap kali mak saya nampak saya buat revision, saya buka buku Jepun kan. So dia fikir saya belajar Jepun je. So macam every Asian parent, dia tak pernah fikir pun elective ataupun subjek yang tak ada dalam PMR, tak ada dalam P3, tak ada dalam SPM ni, actually another opportunity for their child untuk perform ke another field. Dia tak pernah fikir. Dia just fikir mainstream je. So quite heartfelt lah. Even time SDP juga kan. I did ask my macam tanyalah juga macam berapa sensei macam mana saya nak sambung pelajaran in Japanese. Saya tak nak engineering, saya nak
try sambung dalam Japanese saja. Dia kata susah sebab basically Malaysia sendiri pun dah meletakkan bidang sains teknologi tu sebagai tempat pertama. So kalau kau nak pergi Jepun, kau kena kuasai sains teknologi. So basically macam dia macam irony tau. Korang Malaysia ramai hantar pelajar ke luar negara untuk belajar engineering ke sains teknologi or whatsoever, tapi balik end up diorang balik luar negara, diorang jadi cikgu bahasa tu. Baik kau hantar Japanese language terus. Tapi itulah, itu rezeki masing-masing kan. Mana rezeki masing-masing kan. Tapi basically cabaran dia sebab orang meminggirkan bidang-bidang picisan macam ni kan. Tak ada picisan, dia macam tak mainstream. Dan basically kita orang kena banyak gali, banyak buat research. Oh, macam mana nak sambung study kat sini? Macam mana nak sambung study kat sini? Macam mana nak apa? Nak pursue study, nak sambung apa? Nak cari apakah degree universiti dekat Malaysia yang menamakan major in Japanese. Kita kena research sendiri sebab tak ada satu badan. UM je kan? So UM je. Tak ada satu, macam tak ada satu body, macam tak ada pun orang nak emphasizekan benda tu dekat semua orang. Sebab basically orang banyak-banyak emphasize how to go abroad with science and technology fee. Program biasiswa untuk science dan technology sahaja. Basically dia kurang menumpukan perhatian kepada bidang bahasa terbahasa. So basically macam itulah kesedihan dia lah. Dan yang kedua, lack. Tapi apa dia Syirah? Kekurangan bahan research jugalah, bahan untuk belajar. Sebab tengoklah kita buka-buka MPH, buku yang pertama kita dapat buku SPM, buku apa semua. Tapi kita tak pernah jumpa buku SPM untuk bahasa Jepun. Kita tak pernah berjumpa. Even buku bahasa, nak belajar bahasa Jepun macam buku baru Goto pun susah nak jumpa kat kedai buku. Kena beli sendiri like online ke apa. Mungkin nak cakap Malaysia ni makin tak banyak belajar orang yang belajar bahasa Jepun, tak juga. Sebab most of the university dah tahu akan bahasa Jepun, tapi tak tahulah sebab dia dekat mana, silap dia dekat mana. Tapi memang kekurangan dia, memang cabaran dia ialah kekurangan bahan nak belajar tu lah, bahan macam buku ke apa. Dan biasa kalau nak jumpa pun mahal sebab postage 100 lebih. Kita orang pernah beli buku Marugoto yang 100 pages, 100 lebih. Pernah jumpa lah, I mean it was just very expensive. Sebab macam Syirah cakap, even Malaysia punya system itself macam ni. Sebab itulah boleh munculnya video-video yang mengatakan, oh korang belajar bahasa je patutlah dapat dekan. Those kind of things datang daripada sistem Malaysia macam ni. Without knowing that sebenarnya banyak je orang daripada bidang-bidang bahasa, including bahasa Jepun, boleh pergi jauh, lebih jauh pun daripada mereka yang. But we're not saying that science and technology benda yang buruk. We're not saying that. Sebab kita orang dua pun datang daripada bidang science and technology before this, which is dulu kita orang engineering. I from biotech. Shiro dia tak sempat masuk majoring, so dia basic engineering. But we're just saying that it would be great kalau ada satu tempat, macam bukan satu tempat khas, macam penekanan kepada bahasa Jepun dan juga bahasa-bahasa lain. Tapi bahasa Jepun juga diberi penekanan sebab we do know that Japanese industry as well is growing bigger and bigger each day. Kita dapat tahu yang banyak sekarang ni anime apa semua dah masuk dekat movies whatsoever. So it's becoming something yang besar, tapi still dia jadi macam bila kita nak ambil Jepun, bila kita nak ambil Jepun, weh hebatnya orang Jepun semua bagian. Bila kita nak ambil Jepun, orang kata macam, kau nak jadi tali barat? Kau nak jadi tali barat ke pembagi? Kau nak jadi pengkhianat kepada Malaysia ke? Aku macam, Tali barut. Sebab tu saya budak Encom, saya bukan budak Melkom. Saya stress dengan diri sendiri. Tali barut. Okay. Tapi itu antara cabaran yang kita orang hadap. And then orang-orang akan macam, it might not seem like a challenge, tapi it is a challenge to our mental juga in some sense. Bila orang kata macam, kau boleh pergi mana je dengan Japanese minor ni. Benda tu macam dia mengganggu tau sistem otak kita orang yang macam kadang-kadang termakan juga dengan kata-kata tu yang macam betul ke aku tak lagi jauh ke dengan bahasa Jepun. So the challenge ialah persepsi orang terhadap orang-orang yang ambil Japanese minor ni tak boleh nak pergi jauh. End up jadi cikgu. Which is bila korang, kalau korang ambil nanti Japanese for workplace,
korang akan tengok banyak tempat dekat negara, bukan sekadar dalam Malaysia, yang memerlukan mereka yang pandai bertutur dalam bahasa Jepun. Siap yang memang perlu high level lagi. Kita orang baru diintroduce dengan satu kerja, tapi di offer kat Singapore lah. Translator and transcreator untuk satu syarikat tu, do you guys know gaji dia berapa? Per month, tau? Per month, RM9,500 kepada RM11,500. Just wow. To talk in Japanese. So, tak payah nak. Tak payah nak install sugar book. Tak perlu. Korang itu antara job scope yang ada. Yang kita orang baru and sensei research benda tu untuk kita orang. Benda tu ditawarkan pada bulan Februari hari tu. Tahun 2021. February. So as you can see, korang boleh pergi jauh dengan bahasa Jepun. It's just sebab kadang-kadang orang attack kita tak boleh pergi jauh. So itu cabaran yang kita orang hadap. I almost stop halfway. Almost stop dekat level 4 sebab orang macam tak apalah, tak payah sambung je, buat pening kau je buat benda ni. Kau end up nanti kerja bahasa Inggeris juga. Macam kenapa tak bagi encouragement? Itu challenges yang kita orang hadap. Kenapa korang tak bagi encouragement? Therefore, saya datang kat talk ni, jadi speaker untuk ni pun dengan harapan untuk bagi korang encouragement, ambil lah bahasa Jepun. Kalau korang minat, jangan fikir orang lain fikir cakap apa. Kalau family tak bagi, pujuk diorang macam kata korang nak buat benda ni sebab okay, kalau korang ada career goals, silakanlah. Tapi kalau korang tak ada career goals, korang memang nak minat, cakap je, lagi pun yuran sama je kot. Korang masuk sini belajar empat subjek core plus satu subjek Jepun, yuran sama je. RM1,500 agak kat UIA. Tak ada beza pun. Dia sama je dengan kalau korang ambil 4-5 subjek core untuk cepat semua bagai tapi tak gimana pun. Ha, sama je nanti. So better ambil je. No problem with that. Actually pun kan, kalau based on my research on kerjaya related to Japanese, bukan cikgu. Tapi macam berkaitan dengan macam kerja admin ke apa ke, once you get macam adakan certificate in Japanese, you get, macam korang dapat dibayar, allow, satu allow khas yang makan allow berbahasa Jepun saja. Maksudnya korang tak payah cakap hari-hari pun. Korang cakap bila perlu je. Korang cakap bila perlu je. So allow tu basically based on my research, most of macam fresh graduate kan, yang with the tak cakap basic lah, I mean intermediate level of Japanese, bila dia graduate, paling cikai gaji dia ialah RM4,000 Malaysia. So kejap, saya tengah cari balik job yang sensei baru bagi saya hari tu. Tapi Shiro, do you mind to share another challenge yang you hadap during taking Japanese minor? Ke Shiro macam stuck? Okay lah Shiro, okay kita? Tak. Okay, dengar jelas. Do you mind to share another challenge? Internet semanis saya. Saya tahu semanis. Another challenge. Basically ni lah. Workload lah. Basic. Kan kita ambil subjek banyak kan. Kita ambil minor. So kita punya workload makin banyak. So basically nikmat untuk mendapat 15 reading hour setiap sem tu, marilah kita lupakan bersama-sama. Yeah. Korang tak akan hadap semester-semester yang oh, saya nak ambil Japanese minor dengan 16 credit hour sahaja. Dia macam kalau korang ambil 5 tahun belajar kat UIA, boleh. Tapi kalau korang macam nak ambil 4 tahun, saya 4 tahun NNCOM, saya bukan 5 tahun. Saya 5 tahun UIA. Sebab saya setahun engineering, tapi 4 tahun tu memang untuk NCOM. Dan my final year hanya untuk Japanese sahaja. Tak ada subjek core pun. Tapi empat semester, first semester saya 18 credit hour. Second semester 20. Third semester 20. Second semester 21. Third semester 20. Fourth semester 18. Semester kelima, saya ambil minor lagi waktu tu 17. And then baru start kurang sebab saya dah habis subjek core semua. Tinggal beberapa core je lagi. By the way, ini tadi saya nak tunjuk kat phone je lah yang boleh mampu tunjuk. Secretary cum Japanese translator kat Singapore, SGD 3,000 ke 4,000.
mohon convert sendiri kepada duit Malaysia eh. Berapa? Last kita orang check it was 9,000. Okay, maximum every apa every sem kalau nak habis dengan cepat kan? 20. 20. Maksudnya first sem sebab first sem kita dah tak boleh macam UIA dah macam standardize kita orang untuk ambil 15 je. So memang tak boleh kacau. Lepas tu first second sem ambil 18 sebab macam baru nak up. Lepas tu dah seterusnya 20, 20, 21, 21.5, 20. Lepas tu last sem 18. Tapi memang tak akan mudah. Memang tak akan mudah. So memang tu, sacrifice in time lah. And then another thing challenges bila kita tengah ambil Japanese minor ni ialah korang masuk your main course dalam bahasa masing-masing. Contoh saya English, Shiro bahasa Melayu. We have friends yang daripada course Arabic, course Arkom, TPHM pun ada. Tapi TPHM belajar bahasa Inggeris. Korang masuk your core course dalam bahasa Inggeris, dalam bahasa Melayu, dalam bahasa Arab. Tiba-tiba engkau kena switch bahasa Jepun tiba-tiba waktu tu. Aku macam, dia jadi macam, yes, hi so, yes sir. Dia macam, otak kau bercelaru sikit lah. Sebab you are learning two different languages at the same time. And macam, one of my friend, dia sangat bijak. Dia ambil Jepun, dia ambil core course dia. Dan dia ambil Korea. So dalam kelas Jepun, sensei tanya, Wakarimasuka faham ke? Dia kata, ne. Ne Korea. Cara untuk orang Korea cakap, ya. Ini macam, dah confused. Benda tu pun berlaku kat saya sebab saya taklah ambil Korea in KLM tapi saya self study Korean. So kadang-kadang dalam, siapa-siapa yang kenal boleh tengok kadang-kadang saya buat story saya pun macam, Wakarimasimida. So boleh campur. So kadang-kadang memang agak confused. And especially bila those yang macam ni ada knowledge in Mandarin, orang akan confused sebab kanji is a Chinese writing system yang digunakan dalam orang untuk orang Jepun juga. So korang akan terconfused between dua tu. Itulah antara challenges-challenges yang kita rasa prominent yang distinguish bila tengah ambil Japanese minor dekat KLM especially. Ada lagi tak challenges yang you can think of, you? Tapi sebab bukan nak cakap saya perform. Saya faham perasaan ambil dua language, I mean dua foreign language dekat KLM. Sebab bahasa second year first year saya ambil Perancis kan. Madam tanya tau, what is homework in French? I copy the second. Waktu memang like, yang Japanese punya orang Japanese tau, nanda tu? Sekudai jalan aku tak tahu. Tapi semua tak tahu maksud tu homework in French apa kan. Even masa tu ada kawan senpai kot, dia pernah lah tersasar banyak kali. Tak ada, berapa kat sikit je lah. Dia punya pronunciation in French, okay, sedap. Tapi dia tersasar sikit perkataan Jepun. Macam, yosh, ikuzo kan. Betul kita orang macam yang Jepun ni yang ambil Japanese subject macam triggered lah. Macam, our Japanese brain already activate by Kama Senpai punya word kan. Itu biasa weh. Macam anywhere we go. Kalau orang yang ambil banyak language ni dia akan macam jadi macam tu. Oh, dah teringat satu benda. Another thing bila ambil Japanese minor. Korang ambil Japanese minor kadang-kadang bukan dengan kawan. Korang akan ambil seorang-seorang. Separated from your friends. And then kawan-kawan korang ambil subjek core sahaja. Korang ada core dan minor ataupun elective in language. And then bila nak buat group work, dia akan jadi macam ada not me lah, alhamdulillah. While I was doing my Japanese minor, everyone sangat memahami and I'm doing my Japanese minor. Some of us, they're very unfortunate. Diorang buat Japanese minor at the same time. Lepas tu macam waktu tu kawan dia macam nak ajak buat discussion kot. Nak ajak buat discussion tapi dia macam wait sorry aku ada kelas Japanese waktu ni. Kenapa kau ambil benda-benda yang tak penting macam tu? Kenapa tak nak ambil core? Kenapa tak utamakan subjek engkau? Core kau eh? Kau bukan masuk UIA sebab core subjek engkau ke? Kita orang macam okay sorry tapi aku nak pandai daripada engkau. Thanks. Aha, bengang macam tu. So itu antara challenges yang macam ni sebab as much as kita nak orang faham
yang kita ambil minor, tak semua orang akan boleh faham. Mereka tak dikurniakan dengan akal dan fikiran yang bijaksana untuk memahami kita ada subjek lain. Lepas tu bila kita kata macam, weh, jom kita buat discussion waktu ni, oh sorry lah aku nak makan. Ah, boleh pula. Ah, macam tu. So those are the challenges. And speaking about bila kita kata kita Japanese minor, kita memang terpaksa banyak korbankan diri kita sebab kita lah minority. It hurts being the minority, but trust me, there will be rainbows after the rain. And there will be greatness in every sort of kekurangan. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, surah al-insyirah, surah 94 ayat 5 dan 6. Allah janji dua kali kat kita, dalam setiap kesusahan yang kita hadap, akan ada keringanan, akan ada jalan untuk kita teruskan. And tak salah pun nak belajar bahasa. Ianya adalah ilmu yang baik, ilmu yang berguna. Setiap jalan yang kita gunakan untuk mencari ilmu yang berguna kepada dunia, bukan hanya kepada diri sendiri, fit dunia wal akhirah. Kalau dua-dua tu kita dapat buat dalam satu ilmu tu, insyaAllah kita doakan semua orang akan dapat pahala berperanjangan. Macam begitu. Okay. Dia ni lah, ada hashtag kita buat. Kami tak ramai tapi kami ada. Benar. So, rasanya challenges daripada kita dah tak ada. So, kita boleh proceed lah dengan kita share tips and tricks bila kita nak belajar Japanese subjects in Japanese minor. So, tips and tricks ada banyak cara. Ada sangat-sangat, ada yang semudah itu, ada yang sesusah itu, ada yang macam, oh boleh buat macam ni eh. Sebegitulah. So, siapa nak share dulu? Shiro nak share dulu ke nak saya share dulu? Tips and tricks. Takpelah, selesai. Tips and tricks eh. Okay, yang ni secara bukan untuk KLM student je lah. Kepada sesiapa yang baru nak berkecimpung dalam bidang Japanese. Tapi macam contoh lah, saya ada kawan nama dia Farah Natasha. Dia baru nak masuk je kelas Japanese. Dia bersemangat, dia tanya. Macam mana senpai? Macam mana senpai nak hafal hiragana katakana? Tasha tak boleh, tapi Tasha tak sabar nak bahasa, nak belajar bahasa Jepun. Atashima wakana yo. Atashima wakana yo. Dia ada, okay. Kita belajar, kita ada tiga cara belajar tau. Pertama, visual, auditory dan kinesthetic. Kalau visual ni, dia tengok, dia kena tengok benda tu hari-hari baru dia boleh hafal. Yang kedua, auditory, dia kena dengar. Dia baru boleh benda tu melekat dengan dia. Dan ketiga, kinesthetic. Dia kena bergerak baru dia boleh hafal benda tu. Dan biasa kinesthetic ni, ya saya lah orang kinesthetic. Basically, that's why kelas online ni agak agak penat dan agak drain lah sebab saya tak boleh bergerak. Kita manusia so, kinesthetic. Sebab dalam kelas macam biasa macam yeay, macam buat adalah main chilling, lukis kan. Even orang kata, kau ni belajar ke tak? Kenapa kau melukis dalam kelas? That's why, just how aku belajar. Aku kena melukis baru aku boleh ingat benda tu. Okay, dia kalau untuk visual, dia tak adalah, dia ada tiga cara lah how to hafal. Dia okay, dua cara yang mainstream dan tiga cara yang agak kurang mainstream dan ramai tak tahu. Yang pertama ialah tampallah hiragana dengan katakana chat tu depan bilik. Basically based on my observation, benda ni tak jadi pun. Sebab kalau korang tak tulis tak jadi juga kan. Dan yang kedua, dia berkesan sikit lah daripada tampal. Sebab tampal tu just tengok tapi korang tak tulis. End up korang jadi babo, korang jadi bakar juga. Korang jadi jam sebab korang tak pernah ada pengalaman menulis. Korang tak ada memory muscle memory untuk menulis huruf tu. So, cara yang agak conventional yang kedua iaitu tulis satu huruf 40 kali. Sebab 40 ni kan macam nombor yang significant untuk kita buatkan sebagai satu habit. So, kalau nak buat satu habit, kena buat benda tu sebanyak 40 kali. So, tulis satu huruf tu 40 kali. Tak kisahlah hiragana ke katakana ke kanji, 40 kali. Kalau boleh 99 kali. Kan nombor ganjil kan? Kata Allah suka nombor ganjil kan? Gitu.
Dan tiga cara yang tak mainstream yang I invited dan insya Allah dia akan berkesan sebab dia mengcombine kepada combine kepada visual, auditory dan kinestetik. Yang pertama, kalau korang suka menyanyi, korang print lirik dia but in hiragana dan katakana. Lepas tu korang carilah lagu yang slow. Janganlah dah awal-awal baru belajar Japanese korang rembat lagu rap. Carilah lagu. Awal-awal dah pasang lagu Shunkan Sentimental. Memang mampu. Memang kita tak belajar Japanese, kita dengar lagu slow-slow. Pada-pada lagu Doraemon tu korang repeat lah hari-hari dengan lirik hiragana katakana tu. First time tengok Doraemon nyanyi depan mata. Sebab once kita dengar lirik dia, kita dengar lagu tu, lepas tu kita tengok lirik tu, lepas tu kita macam dah baca, oh bunyi ni dengan huruf ni, bunyi ni dengan huruf ni, so kita akan ingat. Dan tapi dia tak menyentuh kepada kinestetik lah, dia tak sesuai kepada kinestetik, dia sesuai kepada visual dengan auditory ya, sahajalah kombinasi ni. Kalau yang kedua, maklumlah dia suka menyanyi tapi dia hanya mampu menyumbangkan bakat dekat dalam shower sahajalah. Dia tak mampu nak sumbangkan dekat masyarakat, dia malu. So cara kedua ialah, yang ni siapa yang pernah belajar kelas mat dengan saya, dia pernah buat benda ni. Iaitu dia macam tukar, kita akan bagi lirik dalam romaji. Diorang kena tukar lirik romaji tu pada hiragana dan katakana, atau sebaliknya, kita bagi hiragana dan katakana, diorang kena romajikan balik. Translation. Dia memang pada awal tu korang dia ajak leceh lah sebab korang kena buka buku banyak kali. Huruf apa ni? Ya Allah, tak pernah jumpa. Watashi wa pabo desu ka kan? Watashi wa baka desu ka kan? Watashi wa pabo desu ka. You see masalah orang yang ambil banyak bahasa at the same time. Tapi bila dah lama buat sebab benda ni, ingat ROM pun tak dibina dalam waktu sehari. Dia kena buat banyak kali, banyak hari, mungkin sekali seminggu lah paling cikai kan. Bila dah lama-lama buat, berarti korang dah laju, korang dah ingat huruf tu sendiri. Sebab korang dah ada memori masa satu hal, korang dah selalu tengok, korang dah selalu effort buka buku tu satu hal. So Allah takkan bagi, Allah takkan reward korang punya usaha tu dengan semakin banyak effort yang korang sumbangkan untuk belajar something, Allah tak pernah sia-siakan. Trust the process, yeah, trust the process. You may think yang it's sia-sia now, but bila korang dah masuk level 5, level 6, korang akan rasa macam, oh, semua effort aku dulu-dulu tu berguna. Lepas tu, last kali, yang ni paling komunis lah. Ini paling satu bulan guarantee korang boleh hafal sebab dia paling komunis. Dan benda ni apply on katakana lah basically. Sebab actually, honestly kan, even saya belajar Japanese for 5 years, tapi katakana susah sikit nak catch up. Yang masa form 5 still susah catch up, still slow nak baca sebab katakana is macam rare dekat hiragana sebab selalu baca dekat textbook. Katakana dia macam slow sikit nak baca. The one way I did, I change all my contact number, contact name dekat phone jadi dari katakana. Memang kita lah masa mula tu kan, siapa ni? Kau siapa? Aku tak kenal kau. Ni nombor siapa? Dan percayalah, anda akan belajar banyak daripada satu bulan tu sebab yelah dah tersalah call orang, dah tersalah WhatsApp orang. Sebab basically dia memang betul-betul lah orang kata belajar dari kesilapan. Ya, itu memang betul-betul belajar pada kesilapan. So kesilapan tu macam mengajar kita macam untuk tak buat salah in the next time lah. Macam, oh aku dah salah contact hari tu. Hari tu nak contact Farah Natasha. Aku tercontact Farah Natasha di Koko sebab aku salah baca. So dia macam dah belajar daripada kesilapan. Dan disebabkan cara dia agak komunis, agak radikal, memang cakaplah satu bulan pun dah boleh perform lah katakan anda tu. Tapi memang kesakitan tu masih rasa sampai sekarang lah. Okay, Shishio dia macam tengah start sekarang. So, internet mahal lah kan? Kau ajar. Internet mahal lah, sorry. Tolonglah sponsor saya punya data.
Basically dia memang yelah, awal-awal je susah. Awal-awal je susah, tapi bila dah buat macam tu dia macam dah buat apa, dah buat aktiviti radikal tu, insyaAllah seperjalanan ada dia penis akan disentiasa dipermudahkan. InsyaAllah. Tips and tricks banyak yang berguna daripada Syirul, tapi semua aku tak boleh. Batu ah. Yalah, baru. Yalah, tapi macam waktu aku nak first buat minor, aku dah pernah dengar, macam saya dah pernah dengar tau semua tips and tricks yang Syirul cakap ni semua. Semua dah pernah dengar. Tapi again, apa namanya? Dia berguna, dia sangat-sangat berguna, tapi itulah setiap orang cara berbeza. And saya jenis yang suka macam I'm gonna do it my way. So tapi yang tulis banyak kali tu, yes. For your information, yang tulis sampai 40 kali tu, korang jangan risau. Korang masuk level 1, korang memang akan buat benda lah tu. Korang memang akan buat benda lah tu. I'm not sure about currently, but when I was with Halil Sensei, Rosmali Sensei, I miss him. Rosmali Sensei, dia memang, dia macam, okay, nampak tak senarai ni, dia kata. Okay, nampak tak senarai kat dalam next page. Waktu tu kelas fizikal kan. Oh my god, ini dia kelas fizikal. Dia bagi kertas seterusnya. Nampak tak senarai ni? Kita orang macam, senarai ni kosong sensei. Haa, buat 40 kali. Kita macam, wah 40 kali. But here's the thing. Bila korang buat 40 kali tu pun, ke 99 kali ke pun, kalau korang buat di sekadar waktu tu, lepas tu korang tak praktis dah, tak guna juga tau. Korang kena constantly buat. And sebab tu lah, jangan macam satu hari, 40, terus siapkan 40. Untuk semua huruf. Dia macam take your time. Macam misal kata, kalau for me lah, today I'll do 5 untuk semua huruf. Tomorrow I'll do another 5. And then macam kalau penat, cuma tengok benda sama je, tengok katakana pula. And then do that and this. Tapi pastikan siap lah banyak kali tu. However, saya seorang manusia yang mengelak katakana. Saya tak siapkan katakana. Saya buat 20 kali je untuk katakana. Untuk hiragana saya buat sampai habis. Sebab katakanlah saya mengelak sikit lah, sebab waktu tu kenapa mengelaknya? Sebab kita dah start masuk dengan kanji. So macam, oh my god, something new, takut. So terus terlupa dengan katakanlah. Tapi hiragana, alhamdulillah setakat ni masih okay. And here's another tips untuk korang belajar biasakan juga, which is for beginner level contohnya. Kalau korang ada kawan-kawan yang ambil Japanese, cuba try your very best to text to them menggunakan hiragana dan katakana. Walaupun bunyi Melayu. Walaupun bunyi Melayu. Guna je. Sebab contoh macam korang nak tulis ini. So dalam Japanese ada i, ada ni. Korang tulis je ini, tapi dalam katakana ataupun hiragana, biasakan korang nampak huruf-huruf tu dan sebutan-sebutan dia. Itulah. Benda-benda yang to me it's helpful in one sense, sebab korang dah biasa dengan huruf tu and korang mix dengan your own mother tongue. Bila korang mix dengan your mother tongue, korang macam, oh ini I, ini ni. Tapi ni tak membantu vocab lah. Dia tak membantu vocab, dia membantu untuk korang tulisan je. Tapi kalau korang kalau nak bantu vocab, korang kena biasakan dengan marugoto ataupun korang kena biasakan dengan kita orang dulu ada introduce dengan Marugoto Plus website, and kita orang juga ada diintroduce dengan G-Show, gshow.org. Ini untuk kanji lah especially. And dulu time I was just learning Japanese, sensei waktu tu kita tengah level 3 kot, Kaori sensei, dia ada suggest lah a few apps untuk guna. Korang search je dekat App Store ke, dekat Play Store ke, memory kanji, memory hiragana, memory katakana. Dia akan bagi korang banyak applications yang korang guna pakai. Dulu saya gunalah benda-benda ni, sekarang sebab kita orang lagi banyak bergantung kepada website, which is G-Show, sebab kita orang dah masuk level 5, level 6, banyak dengan kanji. Sebab hiragana, katakana, korang ada masa level 1 untuk korang hafal semua. Level 2, korang memang akan dah terus kena banyak dengan grammar, banyak dengan vocab. Korang akan start introduce dengan banyak-banyak benda lah tu. Level 1 korang ada masa untuk menghafal.
And it is actually very surprising sebab dekat Malaysia, dekat KLM, kita ada 4 ke 5 bulan untuk hafal hiragana katakana. My friend yang pergi exchange, dia memerlukan setahun untuk hafal hiragana katakana. So dia kata, dos yang dekat sini, dekat KLM, macam satu saving time, kedua, korang memang cramp sikit lah. Dari segi sebab hiragana katakana, orang dulu kalau kat Jepun, setahun. Kita sebulan je sebenarnya. Sebab lepas tu dah kena menulis dah pun. So, my advice, get used to it. Get used to the letters, get used to the pronunciation secepat yang boleh. Tapi kalau korang tak boleh laju-laju, masa-masa katakan, korang duduk sebelah orang ni, next dia tidak boleh hafal semua. Korang jangan pressure dengan dia pula. Jangan insecure dengan dia. Jangan insecure dia dengan orang semua orang tu. Sebab, dia lain. Dia maybe gifted dekat situ. Korang gifted maybe late lain. Bloomers, but you'll bloom. I'm a late bloomer, to be honest. To be honest, waktu saya level 1, level 2, macam orang ingat macam, oh, Has pandai dekat Japanese. Masuk level 3, saya dapat B juga, you all. Tapi, did my B stop me from continuing my Japanese journey? No, it doesn't. Sebab I want my Japanese language. Bukan sebab aku nak grade A untuk aku punya CGPA 4 flat. Tidak. 4 flat is out of my mind. Benda tu is not something I chase for. What I chase for is the knowledge itself. Gitu, tiba-tiba kita taksirah, kita dan dakwa gitu. Alright, another tips and tricks untuk korang nak belajar bahasa Jepun. Okay, ni macam some people would say tak bagus, but some people would say okay. I would be one of the people yang say okay. Untuk beginner level, please, bukanlah please rely on, tapi jangan terlalu rely on, but you are more than welcome to use Google Translate. Guna je Google Translate tu, you all. Dia boleh translatekan je. Dia jadi macam grammar tak betul je boleh translate. Tapi korang boleh. Boleh guna pakai. Tapi janganlah translate the whole ayat terus. Translate word by word. Misal kata korang nak translate saya, korang akan dapat watashi. Lepas tu korang nak translate suka, korang akan dapat suki. Lepas tu korang nak translate makan, korang akan dapat tabemas. So korang dapat huruf-huruf ni, ayat-ayat ni. Kalau korang tak tahu macam nak buat ayat dia, tanya dengan senpai, tanya dengan sensei macam nak buat ayat. Nah, macam itulah. Betul, betul. And jangan expect bila level 1, korang dah boleh terus pandai bertutur dalam bahasa Jepun. Cica. Enggak sih. Enggak akan mungkin dong. Gue enggak bisa bahasa Jepang. You guys won't be able to speak Japanese terus level 1, okay? Jangan korang macam, kenapa aku tengok kawan-kawan aku dah pandai cakap bahasa Jepun, aku tak boleh-boleh lagi. Kawan kau level berapa? Oh, dia level 6. Memanglah. Kau compare dengan benda, tak sepatutnya kau compare. Kau kalau buat eksperimen, kena variable sama. Constant variable sama. Apa benda ni? Jangan insecure. Dia nak insecure tu, kalau dia drive you to be better, go ahead. But if your insecurities leads you to macam, apa tak nak buat dah lah, then stop yourself there. Think back kenapa you ambil Jepun. Is it because of your friend? I don't think so. Are you taking Japanese because engkau rasa macam, oh sebab kawan I ambil, so I rasa macam I nak sama level dengan dia. You will never be the same as your friend, honey. You will never. You can only be your level, and your level is great enough. Don't worry about it. You'll bloom. Tapi korang kena put effort lah. Dia takkanlah macam, oh hari ni aku dah tekad aku nak belajar bahasa Jepun. Ya Allah, aku nak pandai bahasa Jepun. Esok kau pandai. Tidak. You really have to work for it. You do have to work for it. It's not as easy as that. Dia macam korang mengaji. Ya, macam korang mengaji. Betul. Korang belajar bahasa baru juga dekat dalam Al-Quran kan. Sebab korang biasa bahasa Melayu. Tiba-tiba korang baca bahasa Arab. It's the same thing. Constant effort into it will make you better. But if you stop halfway, tiba-tiba nak sambung balik, itu yang Mbak kata Shiro tadi, better recap. Macam korang mengaji juga, biasa mengaji tiba-tiba tinggal 3 tahun. Sambung balik, dah tersekat-sekat. Dan dakwah. Weh, lama nak 3 tahun tu. Bukan dalam solat pun ada baca Al-Fatihah ke? Al-Fatihah lah, tapi ayat-ayat lain kau baca ke? Al-Baqarah semua tu, Al-Imran semua. Macam tu lah. It's the same thing sebenarnya.
dalam any language pun, and Japanese is not excluded from it. The same tricks. Korang constantly use it. And sekarang ni zaman digital. Zaman digital, and lucky for us who wants to learn Japanese, bahan-bahan Japanese is all over the place. Paling-paling cikai, engkau ada lagu Jepun. So, gunalah lagu Jepun tu. Gunakan sebaik mungkin. Lepas tu, another one that I shared to some of my friends the past few days ialah, kalau korang bukan anime person, tapi korang suka one particular anime contohnya, ulang je lah anime tu berkali-kali sampai korang muntah. Ulang je. So far, I tak pernah muntah lah tengok Digimon all over again. I fall in love every time and I cry every time. But tengok berulang-ulang kali, korang akan biasa mendengar. And bila korang belajar at the same time dan korang dengar, korang macam, oh, itu perkataan tu. Macam tu guna dia. Satu lagi, jangan banyak, jangan terkejut. Jangan terkejut dengan satu perkataan Jepun. Sebab contohnya, perkataan tabemas, makan. Itu adalah verb. Korang tukar jadi tabemono, dia akan jadi noun, makanan. Korang tukar jadi tabemashita, itu past tense. Korang tukar jadi taberu, jadi lain. Korang tukar jadi tabetai, jadi lain. Korang jadi tabekenai, apa benda tabejanai, semua benda tu tabemono jenai. Woi, mana ada tabekenai? Mana aku tahu. Nampak tak? Aku pun masih nukup lagi. So korang akan nampak sebanyak-banyak jenis tu lah. Tapi monojanai. Korang akan nampak banyak jenis tu. So korang jangan terkejut dengan apa benda ni, apa benda ni. Sebab benda ni sebenarnya sama je macam bahasa Melayu. Makan, makanan, dimakan, telah makan. Sama je. It's just because korang tak biasa dengan bahasa tu lagi. Lepas tu korang macam jadi macam aku tadi, memakan. Memakan tidak ada dalam bahasa Melayu. Itulah jadi macam aku tak boleh guna. Begitulah. Jangan terkejut. Tapi korang just macam, oh okay, sebab korang nanti akan belajar grammar by grammar, korang akan nampak berbagai-bagai jenis yang dia ada. Ada lagi tips and tricks in Japanese? Another one from me untuk tips and tricks in Japanese minor ialah jangan focus on only satu sources. Maksudnya macam korang ada bahan online, jangan fokus kat satu website tu je. Satu website ni mungkin tak cukup. Macam contoh, kita orang ada Marugoto Plus waktu kita orang belajar. At the same time, sensei suruh kita orang tengok Iminato. At the same time, sensei Raji suruh kita orang tengok G-Show. So korang kena tengok banyak tempat. So and then sensei pun bagi kelonggaran waktu kat kita orang dulu untuk guna Google Translate. Korang kena tengok banyak sources. Macam bila kita masak, kita perlukan kicap, kita perlukan garam, kita perlukan gula, ada chili sauce, ada banyak. Untuk menyedapkan makanan tu. Bayangkanlah makanan tu bahasa. Korang kena biasa. Biasakan guna banyak tempat. Bila cap, oh kat sini tak jumpa lah. Siap kat sini cap. Korang akan jumpa. Itulah. There are lots of tips and tricks yang kita orang rasa berguna untuk kita orang. Untuk belajar. But untuk basics, get yourself ready with hiragana and katakana dulu. Betul. Basically sebenarnya hiragana katakana tu dia macam umpama tiang. Tiang kepada Japanese. Asas ke Japanese. Once you cross it. Hiragana katakana ialah tiang kepada bahasa Jepun. Ah, macam gitu. Jangan risaukan. Kalau contohlah, kalau korang faham pun orang Japanese cakap apa, tapi you can read hiragana katakana, you still in the best level, level one. Kau faham ke? Even kau boleh tengok cerita tanpa subtitle because you already watch a lot, but still, kalau low proficiency, macam low competence dalam hiragana katakana, you still consider as basic, as level one juga. And rasa je sekarang teknologi dah maju. Even kalau nak apa kanji pun kan, I think Japanese is to create, dia kreatif jugalah sebab dia buat macam gambar. So kita akan relate gambar tu dengan kanji tu. So kita akan ingat, oh kanji ni untuk kanji pokok. Sebab hari tu dia lukis pokok. So basically banyak kalau kanji memang basically memang cari cari apa? Cari bahan
belajar yang banyak menggunakan grafik lah. Macam daripada mana kanji ni datang. So actually pun kalau kita belajar masa sejarah form 4, actually kanji ialah Hanzi, bahasa Cina. Dan Hanzi tu berasal pada itulah oracle apa benda tu kan, yang sejarah form 4 kan. So basically sejarah apa? Basically tulisan kanji tu sendiri ialah gambar. So kalau dapat cari gambar asal dia, gambar original, manakah datangnya gambar original, yang gambar yang dimaksudkan tu, automatik korang tahu, oh ni kanji ni untuk bulan, oh kanji ni untuk apa. Tapi kadang-kadang ada orang lagi kreatif. Okay, this is one my friend lah. Dia belajar Japanese. Tahu tak kanji hari? Bentuk macam mana? Yang kan macam tu kan. Dia fikir lain. Mungkin sebab dia PhD ke apa kan. Dia tak PhD. Habis I think she will be in the PhD level. Dia kata kanji peti ais. Peti ais. Tak bentuk. Kanji hari tu kan macam peti ais. Macam ada dua tingkat. Tapi fikir balik kan. Macam kalau macam contoh cara first tu agak conventional. Tapi boleh guna cara yang kedua, iaitu korang sendiri yang buat cerita untuk kanji tu. Macam contohlah, cuaca hari ni sangat panas. Sebab kanji matahari kan sama dengan kanji mata apa, kanji matahari sama kanji hari. Cuaca hari ni sangat panas. So saya duduk dalam peti ais. Dulu kisah kanji peti ais tu. So dia buat cerita tu dia nak senang ingat kanji tu maksud apa. Interesting. Saya terpesona. Nanti aku bagi tahu siapakah yang cakap kanji peti ais dekat WhatsApp. Wih, jap budak KLM ke? Betul. Kita ada genius dalam KLM. Oh my god. Saya tajuk dengan semua orang sekarang. Tapi sebab pasal dia, ai orang also lah bagi kanji peti ais sebab macam benda tu lawak. Kalau untuk minor sendiri, that's and minor sebab tadi kita more focus on Japanese sorry. Kalau minor, contoh dalam study plan, korang fokus untuk subjek Japanese dulu. Sebab okay. Japanese kena ambil ikut level. Kalau korang punya core, dia tak payah ambil ikut level pun. Cuma itulah, like korang akan dalam passion subjects kan, the passion kena ambil ikut. Kecuali tapi itulah sebab kalau korang ambil minor dulu kan, korang akan ada berapa sem yang korang akan ketinggalan daripada kawan-kawan korang. So macam itulah pengorbanan. Tapi memang kena utamakan saja Japanese dululah. Sebab pertama seat is limited. Masa clash. Masa dan korang kena ambil ikut level. Jadi korang tak boleh just skip macam oh saya tak boleh lah ambil sem ni sebab saya clash dengan major saya ni. Tapi saya sem depan pun tak ambil apa level 4. Saya dah pijak. Saya dah tahap Imam Syafi'i punya minda. Tak ada. Tidak ya. Tak ada siapa cari kau. Melainkan you ambil level 1 and then tiba-tiba you ambil satu exam which we've been talking about this. Nama dia exam tu JLPT. And then you pass level entry tiba-tiba. Silakanlah masuk level 6 terus. Itu tak payah level 6 terus claim terus main. Ya yeah, sebab habis level 6 satunya korang dah boleh buat entry eh. Aduh. Tapi kalau korang, tapi benda tu berlaku. Which is kita ada student yang macam tu. Dia ambil from level 1 and then dia ambil jacket sama nama dengan Shiro rasanya kan. Jacket tadi. Tak. I don't think same like him lah. Dia ambil dulu. And then dia terus masuk ke level 3. Dia ambil level 3. Lepas tu. Tapi itu lain. Itu level-level. Dia punya okay pertama. Sebab dia memang lain lah sikit pemikiran dia. Dia jadi cepat belajar. And second one sebab menurut intelligent aku. Maksud aku dah perisikan aku. Member ni rajin belajar. Suka revise sendiri. So that's why sensei pun berani nak lepaskan dia ke level lebih tinggi. Dan dia pun sebenarnya dah level N2. Dia memang pandai in Japanese lah. In his core course tak juga sebenarnya. Tapi macam you know sebab people and kelebihan masing-masing lain. So kita mungkin datang ke sini dengan niat ambil NCOM contohnya. But then we found out that we are great in Japanese. Why not? Sambung je.
he's a great friend. He's a great person anyway. So macam apa tu? There's nothing wrong with it pun. Jangan rasa down that contohlah orang kata you ambil Japanese minor, Japanese minor lagi pandai daripada your core subjects. Tak rasa malu ke? Jangan don't feel that way. Sebab you want those. Why not? Grades are just numbers. They don't define you. What defines you are your knowledge. Ghetto. So, we'll be talking about apa kita sebut tadi tu, which is JLPT. So, sebelum kita go for benefits, let's talk about JLPT first. Silakan, Shiro. JLPT. Sebab saya ada pengalaman JLPT. Shiro ada pengalaman JLPT. Saya tak ada. Okay, siapa cakap? Okay. Mungkin one of Kohai kan fikir I'm really gifted in JLPT. No. I once pernah fail JLPT N4. Dan 4 tahun, dah 5 tahun I'm still macam masih lagi macam tak percaya tu sampai 5 tahun tak ambil JLPT tau sebab still trauma. Sebab JLPT macam ni lah. JLPT is Japanese Language Proficiency Test. Itu one of the test, I mean examination yang level international. Kan contoh kalau English kita ada IELTS, kita ada TOEFL, kalau French kita ada DELF. Tapi Japanese kita ada JLPT. The JLPT ni yang benda best pasal dia tak payah bercakap. So kalau introvert, you're okay, you are fine. Semua yang menyampah dia listening lah sebab dia ada slot untuk listening. Dan biasa listening tu dia adakan pada waktu-waktu afdal untuk tidur tengah hari lah. Dan biasa dia pun dia akan dekat location yang macam sekolah Cina yang ada aircon. Yes, Karen gitu. So combination dia akan menyebabkan anda boleh tidur dalam ujian. dalam ujian pendengaran dengan suara audio dia pun yang macam enggak kuat, enggak kesel lah. Onanohito wa hanashimasu. Memang ya Allah. Memang time tu kan kalau kau sesemua memang insya-Allah, bukan insya-Allah, memang betul lah kau akan kecundang. Sebab I used to be masa yang fail tu memang kebetulan masa tu saya demam. Memang dah duduk bawah aircon. Daripada tu waktu afdal untuk tidur memang Tapi okeylah markah listening aku. JLPT ni dia ada tiga jenis marking tau. Pertama dia ada grammar. Dia ada comprehension dengan reading. Grammar, listening dengan reading. Kalau grammar basically dia cakap pasal grammar especially pada Yoshi semua kan. Dia tanya macam partikel apa yang sesuai antara ayat ni macam watashi wa kosong-kosong. Watashi wa gohan kosong tabemasu. Apa yang kosong tu? Maksudnya kena isi joshi atau partikel yang sesuai dengan ayat tu. Dan biasalah dia akan ikut level lah. Ikut level. Kalau makin lama makin susah lah. Level paling senang ialah N5 dan level paling susah yang paling tinggi sekali ialah N1. Iaitu yang kedua. Not a lot of Japanese pun dapat N1. Dan level dan yang kedua ialah comprehension ataupun reading. Dia basically rasa termasuk sekali dengan kanji dengan ataupun dia bagi ayat sinonim. Apakah ayat ada sama makna dengan ni? Basically dia macam UPSR ke macam soalan macam tu lah, soalan pemahaman BM lah. Dan yeah, for information kenapa kanji is really important in JLPT. So kalau kau pandai kecek macam mana pun, kalau mu pandai kecek macam mana pun, kalau kanji memang tak hafal, memang you ready macam okay. You're doomed. Kalau grammar kau grammar Nazi pun dah sampai tahap macam boleh memperbetulkan kesalahan buku teks. Tapi kalau kanji kau tak lepas, JLPT kau say no lah. Memang JLPT kau takkan lepas. Sebab kanji is a really crucial part dekat JLPT. And that's why is like I said is listening lah. Basically orang takut dekat listening sebab especially pada orang yang tak tengok macam tak tengok je drama, tak tengok variety show, tak tengok
cakap bajet bahasa ni bukan limited to the textual thing tau. Textual macam benda yang bertulis. Belajar bahasa pun meliputi benda-benda yang kita macam mendengar, benda yang kadang postur badan pun kita kena ambil take note juga. So basically tu pun nasib baiklah JPT setakat ni tak ada ujian ujian bertutur lah. Kalau rasa ramai orang tak lepas tu. Sebab ramai lagi familiar dengan informal Japanese. Kalau Keigo ataupun business formal Japanese ni, even saya sendiri pun saya mengaku saya agak kurang lah mahir. Sebab biasa cakap dalam tenego, bukannya Keigo, the highest level of Japanese. Itulah dia tiga part. Itu grammar. Grammar, comprehension ataupun reading dengan lagi satu cokai. Itu listening. Cara markah dia untuk lepas, untuk level 5, N5, markah rasa 80/180. Dia tak kira 100%. 80/180 kira pas. Tapi kalau untuk N4, 90/180 baru pas. Dan seterusnya. Untuk level-level seterusnya. Dan so, basically dia, contohkan macam contoh apa tu? Kita ambil test untuk N5. Tapi kalau kita dapat lebih daripada tu, kita boleh masuk N4, is it? Tak juga. Tak jugalah. Sebab soalan ni tu set untuk N5 saja. Sebab tahu tak kenapa kanji sangat penting? Sebab kanji setiap level tu berlainan. Maksudnya ada pertambahan kanji-kanji dia. So, pada masa form 3, 2014, saya ambil JLPT pada bulan 7. Okay, JLPT dah ada 2 session tau. Julai dengan Disember. So, dah ada 2 kali setahun lah. Saya ambil time bulan Julai sebab basically asalnya nak ambil masa form 2 itu 2013 pada bulan Disember. Tapi, okay. Kalau sensei, saya tak tahulah sensei saya tengah tengok sekarang, tapi dia mesti teringat sebab masa tu cerita sedih lah. Sebab masa nak pergi on the way nak ambil exam tu sebab sekolah kan dekat Sabah kan, Sabah 6 kan. So basically nak sampai KL dekat 2 jam lah. Kalau naik kereta, kalau naik bas 3 jam. Tapi dekat kawasan Tanjung Karang tu, tayar bas bocor. So, exam pukul 9. Memang, ku menangis. Memang. Burn duit tu. Bayaran mahal bukan? Betul. Pada masa tu pun, N5 RM90. Dan sekarang dah RM110. Memang melayang RM10 tu. Tu masa Julai, ambil lagi sekali. Tapi sebab masa tu PIBG tahulah, oh geng-geng by saya bocor je, kesian je. So kita sponsor je pergi exam lah. So basically, sebab dah trauma dengan tayar bas sekolah dan kebetulan exam ni kat KL, saya balik rumah dulu sebab saya tak percaya bas sekolah saya. Dan pada masa tu, Alhamdulillah lah lulus N5. Markah dirahsiakan lah sebab tak nak sebab markah tu yalah, siapa nak tahu markah aku. Markah tu aib, tiba aib. Markah tu aib, boleh jadi riak dan aib. Okay. Akbur. Tiba. Lepas tu masa 4 Disember, saya plan nak ambil N4 pula. Tapi pada masa tu sebab syllabus SBP untuk kanji, that's why kenapa aku agak spektikal kanji. Kanji penting untuk JPT. Sebab kanji untuk syllabus SBP masa tu tak cukup pun nak tampuk N4. So that's why I flop. Dan banyak belajar sendiri pun susah juga sebab masa tu saya seorang je ambil N4. So cakap lah belajar bersorangan ni memang sakit. So, sumpah faham, susah sakit. So kurang-kurang kalau contoh N5, kalau kau ambil ramai-ramai pun kau fail ramai-ramai, kita macam kita fail sama-sama, kita we are lovesick girl ah. Tu lah kan. Tapi kalau info, kalau kau fail kan, kau nak nangis dengan siapa pun kau tak tahu tau. Kau macam, that's why pada masa tu 2015 I fail. Dan markah, jurang markah pada masa tu ialah 5. Oh wow. That's why I still traumatized sampai sekarang. Sakit. Lepas tu kau tak, lepas tu bila nak ambil balik kan, like 2020 I want to take JLPT back. Macam dah ada confident balik selepas 5 tahun 5 tahun
macam 5 tahun macam trauma lah kan. Nak ambil dengan kawan my schoolmate jugalah. Yang mas, yang sekarang pun dia dah, sebab kat UTM pun as basically diorang tak ada kos Jepun. Tapi diorang ada kos intensif untuk JLPT dan, which is, dan saya I recommended lah macam kalau kau tak nak buat minor tapi kau nak ada JLPT kau boleh pergi go for UTM lah. Okay, promote yang tiba UTM kan. You should pay me. for indirect promotion. Kawan tu dia nak ambil entry and macam dah nego lah, weh, jom lah kita pergi sama-sama. Kita kan dah, kau kan duduk UTS Kudai, aku duduk Pago. So kita ambil lah kat Johor kan. Sama-sama kan. Nanti aku nak kereta kau, kau tontong kan. Tapi pada masa tu, kita nak ambil bulan Julai tapi sebab keadaan Malaysia dan keadaan dunia yang tidak mengizinkan iaitu COVID, so exam dibatalkan. So basically dah ada keyakinan tapi Allah tidak mengizinkan lagi sekali untuk mengambil JLPT. Tengok, susah tu nak move on. Masa tak open sampai sekarang je. Tak buka sampai sekarang. Hari tu saya check ketanya dengan sensei juga nak, kata macam boleh tak nak ambil, dia kata masih tak buka lagi. Sampai Julai tak buka. Disember tak tahu lagi. Sebab Julai tak buka. Jadi dia kecuk. Begitulah kisah orang-orang yang ambil JLPT. And let's just make it short. So, lepas ni kita nak Q&A. Antara benefits yang korang dapat bila korang ambil Japanese minor. Satu, korang boleh flex. Tiba nak flex pula. Angkuh je. Bukan. Tak. Itu bukan benefit. Itu kekurangan sebenarnya. Sebab korang akan diuji dengan rasa riak. Itu kekurangan. Tapi the benefits ialah satu, kelebihan berbahasa. Do you know that people yang ada extra language lagi senang dapat kerja? Because my mom ialah past HR. Dia pernah HR waktu dekat company dulu tapi dia dah pension. Dia kata those yang dah lah, okay, those yang ada extra language lagi senang dapat kerja. Yang kedua, gaji basic korang lagi tinggi. Ini career wise kan, we're talking about career wise. Gaji basic korang akan lagi tinggi. I ask Nana Senpai, dia punya gaji basic lagi tinggi daripada mereka yang tak ada minor in any languages or anything at all. So dia punya gaji lagi tinggi. Gaji basic eh. So boleh tahu yang awal lah. Iya, Nana Senpai is getting married by the way. Tahu kat group. Yep. She's getting married this month kan? Kan next month? Betul lah. Lepas tu another benefit yang korang boleh ialah, I mean, kalau akhirnya korang rasa macam korang nak belajar tengok anime tanpa subtitle, korang belajar baca manga tanpa tu, mungkin boleh sikit-sikit. That's another, korang boleh satisfy some of your cravings of doing so. Some of other benefits yang korang dapat bila korang buat Japanese minor, korang, okay, dari segi graduation, korang akan nampak kat korang punya graduation audit banyak. So korang apa tu, again, bila korang nak tunjuk kat orang, nak tunjuk dekat company pun, diorang akan tengok macam, oh, you pandai, so you ada banyak subjek. Even though kalau korang jatuh kat CGPA ke apa benda, diorang akan tengok korang punya graduation audit, oh, banyak. So maksudnya korang sebenarnya flop bukan saja-saja, tapi sebab ada kerja lain. Macam more on benefits on your future and most importantly benefits to your heart lah. Siapa-siapa yang memang nak sebab bahasa, siapa-siapa yang memang nak sebab culture, it can satisfy your cravings, your insights. And benefits yang paling jelas dekat situ ialah, to me lah, your self-confidence. Sebab kadang-kadang dekat KLM, kita kan ada orang luar negara coming in and out, and some of them are Japanese. Macam, kita ada banyak program yang orang Jepun datang sana-sini. Shiro handled few. I did not handle any of them. But I was asked untuk tolong jadi driver lah sebab I own the creator. Biasa dah. So, tapi in that sense macam dapat share something with them, it just feels so surreal. It feels so great. Waktu tu. And then, bila, or even waktu COVID ni pun, kalau ada program-program international, contoh kalau ada program from Japan Dakwah Center, diorang merupakan people yang coming, yang macam nak sebarkan dakwah juga, tapi mereka tak boleh cakap bahasa Inggeris. So, kalau korang nak dengar, korang boleh faham sikit-sikit. Ya, aku nampak macam otaku untuk Japanese Dawah Center, bukan? Jangan risau, setiap sesi aku tak rasa Japanese Dawah Center tu. Just sebagai contoh, lagi satu program yang kita, dia macam ni tau. Actually, kalau korang ambil Japanese minor ni, korang akan memang akan berguna kat KLM. Yep. Sebab korang akan,
Sebab I used to be like interpreter juga kadang-kadang. Masa kalau macam budak-budak Japanese datang jadi interpreter dia kat cafe. So macam even macam secara informal but it's still macam one of your biggest achievement lah kan dalam kehidupan kan. Selama ni macam selama ni duduk kat bilik bermerap je main gas impact kan. Macam tak ada manfaat untuk masyarakat. Sekurangnya basically you do something for your society. And one of the program yang memerlukan I to, apa saya menjadi interpreter is 3R lah sebab one of the university dia punya level proficiency in English are really macam low. So they really needed someone untuk cakap bahasa Jepun dengan diorang. Even I did explain them how to use StreamYard in Japanese tau. It's really hard but yeah, it's considered one of the most macam unforgettable moment. So macam boleh lah nak mungkin kalau macam nak kerja kita boleh ceritalah kat employee. I already did this, I already did this. This is how I solve my problem. I use my Japanese to cope with the people who can't speak English. Yeah. So cakap lah, even English ni pun international language. Most of the people use English but some of the people can't use English. So this is how you promote yourself in front of your employer. Madness. So those are the one few of the many benefits of ambil Japanese minor lah. You may find more benefits than us. Sebab it depends on you. Kita orang belajar Japan sampai macam ni. So this is how much Japanese minor is benefiting us for now. Mana tahu in the future is coming more and more. So with that Japanese minor, kita conclude dekat sini. Take it apa semua and don't worry dekat KLM kita ada language bawah, kita ada language club and bawah dia kita ada division untuk Japan which is called as the apa tu Kizuna kan. Nama formal ni Japanese division lah kalau Japanese division of language club. Tapi kita ada nama yang lebih sempoi, kita ada nama yang lebih friendly, yang lebih eco-friendly, lebih friendly lah. Nama estetik Kizuna. Lah, estetik ni kan. Itu Kizuna Club. Kizuna pun bermaksud bond. Ya, kat sini kita orang boleh tengok dekat sini KLM Kizuna Club. Kizuna bermaksud bond tadi kalau korang dapat tengok. Kalau kau tengok kanji tu maksudnya Kizuna dan Kurabu. Itu katakana. So korang boleh nampak you have a lot of senpais dekat KLM that are willing to help in every single situation. While I was doing my level 5 banyak kali juga saya minta tolong Shiro untuk tolong dengan main level 5 sebab ada benda tak faham juga. So apa tu? We help each other out apa semua all the time. Don't worry, don't be scared to approach any of your senpais. I masih contact lagi dengan senpai-senpai dah grad pun. Nana senpai, Hasni senpai, I contacted them a lot and I know that a lot of us are still contacting them as well and I hope you guys jangan rasa korang keseorangan lah bila korang ambil Japanese minor. You are never alone. You are always with somebody. Sebab there's always somebody in the world, especially in KLM, ada je orang ambil bahasa Jepun. Cuma kadang-kadang orang tak tahu sebab yelah duduk bilik, perap, manage impact. Itu je lah. Basically one of the important pesanan lah pada siapa yang ambil JLPT. Please lah korang ambil ikut level. Please. Yes. Sebab macam korang too short. So I did macam perhatikan a few kohai yang korang berani gila ambil N4. Sumpah. I already selaku senpai yang pernah kecundang. Korang better ambil ikut level dulu. Sebab korang dah biasakan diri. Oh level 5 macam ni. Level 4 macam ni. Unless you already live in Japan. Sebab mungkin korang rasa sebab actually korang kena intensif tau kalau nak masuk JLPT, nak jawab JLPT. Tapi dengan syllabus KLM ni, korang boleh ambil JLPT. Tapi korang jangan ambil ikut level yang disarankan. Macam contoh, level 2 equivalent to level 5. Level 4 equivalent to level N4. Tak. No. Sebab kanji dia tak sama. Kanji dia lagi banyak. So korang biasa kena banyak tu. Sampai ke level 4 tu N5 tu Yep, betul. That's why kita pernah ada senior yang dah habis level 6 pun. Sini sampai dulu dah habis level 6 pun ambil N5 tak lepas. Tapi pesanan dia orang sama sebab bila nak buat tu pastikan satu jangan rasa riak ah korang dah habis level 6 kan.
Satu lagi ialah macam buat ikut level. Buat ikut level. Satu aku lupa nak cakap apa. Sekejap fikir dah ikut level. Yeah, korang kena maintain a good relationship with your sensei. Even dah habis study pun. So actually sensei, even when sensei sekolah pun I still contact. I still macam still contact. Sebab macam benda tu bukan je kesantunan dan berilmu jugalah. Iaitu tidak memutuskan tali satu rahim. Dan yang kedua, kita kena bagi balik apa yang sensei pernah ajar kita dulu. So this is how I contribute to KLM. So because sebab KLM dan my old school macam my senses ada S. Atasi dah sensei gata wak. Atasi dia get it. Surete. Kore wa atasi no. Kore wa atasi no. Chansu. Eto wa atasi sensei gata wak. Eto hokage e. This is how I give back to my sensei. That's great. Alright, so I guess kita conclude our benefits and JLPT. So kita serahkan kembali kepada moderator untuk Q&A. Ya, ada PM kucing. Alright, thank you, Brother Asmullah and Sister Sharah for the wonderful sharing. Now we will move on to the Q&A session. If you guys have any question, and I mean any question, you may ask in the comment section and I will read it. Any question berkaitan dengan Japanese eh, jangan tanya personal. Wow, muka Hasbubah kena ke blog. Okay, tapi kan kena ikut study plan. Dalam study plan elective language kena ambil level 2 semester 2. Tak sempat nak habiskan semua level minor unlike extent. Macam mana tu? The only way untuk habis grade on time ialah kita buat exchange program ke Japan. This is how you can skip level secara halal. Tak ada haram tau. Dia cara haram tak ada. Dia secara fast track lah. So basically when you live in Japan, contoh kalau you ambil Japanese level 4 dekat Jepun, bila balik Malaysia, diorang automatic korang boleh transfer credit sampai level 6. Sebab dia dah tax consideration yang korang dah belajar dekat Jepun. Dan banyak actually ramai senpai yang buat exchange ke Jepun bukan sebab dia nak habiskan meja, sebab dia nak habiskan mana. Betul. And in another sense, I'm not sure level 2 semester 2 baru boleh ambil, tapi back in my time kita orang level 1 semester 2 dah boleh ambil. Kalau sebab untuk Japanese, sebab dia orang tahu Japanese ada minor, so dia orang bagi awal. Macam some of my friend yang even batch 191, dia orang level 1 semester 1 level 1 first year first semester dah ambil Japanese level 1, and that is allowed. Sebab tapi korang kena cakap awal-awal lah korang nak buat minor, tapi selalunya first year first sem korang tak ambil language lagi sebab korang macam masa nak explore KLM, and then korang macam oh ada Japanese, so korang boleh start ambil dengan first year second sem dah boleh ambil. Sepatutnya begitulah. Tapi kalau dah macam mungkin your case was special, level 2 sem 2 baru boleh ambil first level, boleh ikut saranan Shiro, tapi you guys memang kena work hard sebab pergi exchange dekat Japan. Malam ni korang akan dengar daripada Yasmin Senpai. Tapi dekat Japan, every road korang pergi semuanya dalam tulisan Jepun. So get used to it. Dia macam case ni lah, tukar kontak nombor dalam katakana, but everything is. Ni bezanya korang akan nampak kanji everywhere, korang akan nampak hiragana everywhere, korang akan nampak katakana everywhere. Dan korang punya culture, you guys have to be ready with the culture jugalah. Alright. Okay, that will be after this. Okay. Yeah. After this, okay. Aini will married with Kanji. Macam sister, mana nak apply? Sorry. Kata Aini Muhammad Arif, saya tanya macam, macam mana cara nak apply JLPT? Hai. Okay, yang ni actually dia akan keluar notification like apa satu bulan awal tau. Bukan tiga bulan awal. Sebab tiga bulan awal sebelum bulan yang nak periksa macam Julai dengan Disember. Dan where saya boleh tahu, korang kena selalu tengok dekat Japanese Language Society Malaysia, JLSM.
kat JLSM tu dia akan notify, dia ialah apa, dia akan satu society yang akan selalu update benda yang related to Japan. Dia sama jugalah macam Japanese Foundation, JFKL. Tapi kalau in term of society yang menguruskan JLPT di Malaysia ialah JLSM, itu Japanese Language Society Malaysia. Dekat situ korang akan ada diberi link lah macam mana nak register semua. Dan dia macam dia memang secara online lah. Secara, kalau lagi-lagi tak COVID ni memang online, dan COVID pun tak ada exam. Sebab masa nak daftar tu dulu PKP kan. So memang kena online. Tapi basically kalau masa tu tengah tak silap kalau macam I tak ada online banking lah, macam mana nak bayar kan. Okay, pertama kalau bukan online, fizikal, korang boleh pergi ke pejabat dia, JLSM tu sendiri. Kedua, korang boleh bayar wang pos dekat JLSM tu. Dan actually korang boleh pilih pusat peperiksaan korang dekat mana. Tak silap dekat Malaysia ni dia ada 4 ke 3. Ada 4 ke 3 ke something lah. Dia banyak lah juga actually. Tapi I only remember yang pertama Penang. Sebab Penang banyak orang Jepun. Penang, that's why ada Bon Odori dekat Penang. Yang kedua, of course Kuala Lumpur. Sebab I did my exam examination dekat ID JLPT tiga kali kalau campur tayar bas bocor tu, semua dekat KL. Dekat one of the private Chinese school. Dia memang pilih private Chinese school, I don't know why. Mungkin sebab, dan basically sebab dia punya sekolah cantik juga tau. Macam feeling orang kaya gitu kan. Sekolah pula. Macam Philip Boys Over Flower kan. Handa Yori Dango. Oh, orang kaya. Aku Daigaku. Lepas tu yang ketiga, dia ada dekat ni Johor. Sebab Johor pun buat Johor sebab kita ada UTM. Ada punya Johor punya Japanese punya base tu kuat juga ah. Lagi satu, I don't remember but I think dekat Sabah Sarawak satu. Tak kesian lah, takkan dia nak flight sebab tu dia bijak PT. Dah lah kena bayar RM1. Bayarkan tayar kan kapal terbuat tu bocor lah kan. Bapak bisang. Alright. Kalau lepas tu ada yang tanya ni, kalau ada apa-apa keburukan ke? Keburukannya korang extend je lah. Keburukannya korang extend je lah. Itu je lah keburukannya. Korang tak grab time, korang tak kumpul dengan kawan-kawan, korang kena bayar, yalah, bayar extra lah, I mean another semester kan extra. Apa lagi keburukan dia dari segi tu? Tak ada kot. Keburukannya korang extend, korang tak grab dengan kawan-kawan. Macam saya batch 161, tapi I was engineering back then. So I masuk dekat Pago dengan 171, tapi my close friends banyak kat 161 tau. Tapi dia orang semua dah grad, dia tak grad lagi. So dia orang semua dah grad. So saya akan kumpul dengan 171 and below, 171, 172 whatsoever. So itu je keburukannya kot. Tak ada apa-apa sangat. Oh, tak ada grad yang kami ke 181? Tak nak. Baru nampak antik. Tak mau. Syiranai wah. Lepas tu ada tanya kalau boleh skip level macam Kak Shiro. Dan minor kira dapat lah even if credit hour tak penuh 21 credit hour for Japanese minor. Betul, tepat sekali. So daripada korang dah ada basic tapi korang degil juga. Saya nak masuk level 1, saya berendah diri, saya tawaduk kepada Allah. Saya meletakkan serendah-rendahnya diri saya ni. Saya nak bersama rakan-rakan yang lain. Dah benda silakan. Korang boleh permudahkan, kenapa korang nak susahkan diri korang? Ambil lagi credit awal banyak. So basically kalau dah boleh skip level tu, skip je lah. Ya anak-anak, janganlah susahkan diri. Jadi saya suka meyakinkan diri saya. Tak, kita benda dah senang, kita teruskan je. Kita ada basic, kita teruskan je. Ya Allah. In terms of system, dekat system sebab korang skip level kan. So level 1 contohlah, korang macam Shiro, level 1 level 2 tak ambil. Itu yang sistem di mana korang kena deal dengan academic office. Korang kena deal dengan diorang. Macam saya dah dapat kebenaran daripada sensei pun, dan ini adalah bukti-buktinya apa semua, sertakan sila-sila apa semua bagai.
untuk masuk terus ke level 3 supaya mereka boleh sejak kat situ level 1, level 2 sebagai exempted eh Shiro? Macam ni? Exempted. Sebagai exempted and terus credit hour tu akan terus dikira. So korang automatic dapat 6 lah tapi korang tak dapat CGPA lah untuk 6 subjek tu. 6 credit hour tu. 4 credit hour, sorry. Tapi tak fancy pun kalau level pun sebab benda tu pertama dia menambah credit hour. So assessment korang makin banyak. Korang makin penat. Baik korang skip level. Kenapa nak jadi Master Chief pergi tambah lagi subjek? Saya tak apa, demi kawan, demi kawan. Saya tak nak merana, saya tak nak kau saya merana. Saya tak sama-sama merana. Hidup biar mati. Provided that korang betul-betul yakin korang boleh continue that level lah. Jangan tiba-tiba korang, saya yakin saya boleh masuk level 3. Kat level 3 korang barai. Tak bagus juga lah macam tu. Kohai ni aku kenal sebab dia dia case tu aku kak dan result dia outstanding. So memang recommend untuk tu. Kalau tak pun boleh tanya saya sendiri lah macam mana layak ke saya nak travel credit. Saya terasa saya tak cukup pandai. Saya nak duduk level mana? Saya nak level ayah pen boleh tak? Dia pun tanya-tanyalah. Sila sila. Kau nak jadi ayah pen ke nak jadi mak pen ke sila sila. Okay, ada yang tanya macam mana sampai susun study plan if ada if ambil daripada level 1. Okay. Kat macam mana kalau macam benda tu clash dengan core subject? First of all, daftar Japanese subject first. Daftar Japanese subject dulu and then yang lain-lain tu korang akan susun kemudian. And apa tu? Dekat sini juga korang kena banyak deal dengan office. Korang kena kata takat betul-betul kat office, you are doing minor. You are doing this and credit korang kena ambil macam ni, macam ni, macam ni, macam ni. Consult dengan academic advisor juga. Consult dengan diorang semua untuk susun study plan apa semua bagai. Supaya bukan subjek tu nanti tiba-tiba, oh kita ada seorang ni, contoh Has kan. Kita ada Has yang nak buat minor, so semua subjek tak boleh clash dengan Has. Tak ada, world doesn't work that way. But korang mungkin akan diberi kebenaran untuk ambil subjek lebih. Contoh lah, sepatutnya core korang kena ambil 2101. Tapi because clash, korang dibenarkan untuk ambil 2102. Sebab korang perlu juga core subject dan korang perlu juga minor subject. So whatever it is, daftar dulu yang minor punya, macam susun. And then deal dengan office macam mana. Tapi kalau macam zaman kita orang agak lenient. Di mana study plan buat sendiri. So kita orang susun sendiri. That's how I managed to finish my core in 3 years. And tinggal dengan minor je. But nowadays, diorang lebih pada, diorang bukanlah nak strict on you guys. Diorang nak jaga betul-betul supaya korang tak kecundang. So, follow je plan yang diorang bagi. Tapi kalau korang buat minor, deal dengan office. Cakap dengan office, I'm doing this and this. Cakap pasal yang clash ni pernah sekali lah. Bukan sekali, dua kali. Basically memang benda tu dah biasa lah. Benda clash dengan core subject tu benda biasa. Tapi memang betul kena utamakan subject Japanese sebab kena ambil ke level. Okay, yang first one, I skip macam terpaksa melepaskan subject parenting bersama kawan-kawan. Sebab petang-petang orang parenting, I did berJapanese dengan sensei kan. I want to be in class parenting with my friend sebab I really hate kids. So I want to learn how to menyantuni budak. Tapi at the same time, I can dengan kawan-kawan. Tak boleh ambil kelas tu sama dengan kawan-kawan. So basically kena sacrifice satu. Kena fikir macam aku memang dah set masuk mainnya memang ada certain kelas aku tak boleh sama dengan kawan-kawan. And lagi kelas semester lepas, okay. Saya level 3 tapi saya kena ambil saja pragmatik. Pragmatik yang level 2 sebab saya tak ambil lagi. Sebab masa tu clash dengan subjek Japanese apa tak kan. Tak ingat lah. Tapi memang kena banyak berkorban kat kos sikit lah. Tak apa, macam ni lah. Korang at first macam first semester ni korang push for the minor tapi kat belakang tu baru push for the major. But basically korang boleh je catch up balik kawan-kawan korang. Betul? Alright. Any more? Alright, kalau tak at least dia berapa yang direkomenkan untuk ambil JLPT? Kohai! Atas sini Kohai! Ni Kohai saya masa sekolah. Hai Rushaidi. Level berapa yang rekomen untuk ambil JLPT? Okay. Level 4. Kalau lepas level 4. Lepas level 4. Kalau korang just malas nak study dan korang nak depend on the syllabus.
F korang malas nak study for the kanji sendiri. Korang jadi macam okay, I want to follow the flow. I don't want to make any revision. I don't want to make any apa cram school about JLPT. I just want to go sama. Self study kan. Memang korang saya pergi selamat ambil lepas level 4. Masa level 4 untuk ambil N5. Sebab masa tu kanji memang korang dah ingat semua kanji juga. Yeah, sorry Syirah tadi. Yalah. Sebab syllabus dia dah macam kanji dah lengkap untuk N5. Tapi itulah betul buat kata Has. Kalau apa guna syllabus dah lengkap tapi korang sendiri tak. Dia kena ikut competence level korang juga. Mungkin ada orang lebih yakin kalau nak ambil masa level 5. Mungkin ada yang minda Imam Syafi'i ambil level 1 pun boleh kan. Kalau boleh saya lah. Saya yang level 6 pun tak yakin-yakin kalau lagi. Alright. Alright. Untuk skip level 1 and 2, apa yang kita perlu buat tu? Pas. Dia tu. Untuk skip level 1 and level 2, salah pas tahu apa ya. Apanya macam ni Syiruh? Apa dia? Tak, sebab ni aku tak boleh relate orang tanya soal level 1 level 2 buat aku tak ambil dekat KLM. Tak buat, dia nak aku suruh skip. Dia nak tanya kalau dia nak skip. Oh, skip ke? Ya Allah. Nak terus masuk level 3. Pertama, okay. Sekarang sebab I don't familiar with jacket. Even sensitive pun tak familiar dengan jacket. So, korang kalau nak skip level, korang ada dua. Macam oh, bukan keduanya. Dua sertifikat ni. Satu ialah JLPT. Paling busuk lah. Paling busuk N5. Dah paling cukai pun memang N5 lah kan. N5 memang boleh lepas level untuk basic. Paling yang lagi satu, ujian slip SPM untuk bahasa Jepun. Sebab serta sekolah akan ambil SPM bahasa Jepun. So kalau korang ada salah satu pada ni, korang boleh skip level. Tapi my advice lah kepada mereka yang nak skip level ni, why? Okay, itu satu. Yang keduanya, why tu korang kena jawab betul-betul. Sebab kalau korang why tu, sebab misal kata korang, sekarang korang dah level 3 kat KLM. Korang dah third year. Tapi korang tak buat main apa-apa lagi. Korang logik lah kalau korang nak skip. Tapi for those yang memang zero basic, lepas tu korang bercadang nak skip, why? Itulah persoalan saya. Sebab saya pernah berniat macam tu. Nak why? I mean nak skip. Tapi bila saya masuk kat level 3, saya rasa bersyukur saya tak skip sebab level 3 memang barai weh. Macam itulah. And that's still that's basic. That's why. So why? Macam tu. I'm not saying that it's wrong. I'm not saying that it's wrong. Tapi I'm just saying that apa tu? Think properly, think betul-betul masak. Kalau korang betul-betul nak skip, korang have to work hard. Work really really hard untuk dapatkan N5. Kalau for those yang zero basic lah. For those yang apa tu? Yang dah ada basic, silakan. Tapi kena ada sijil. Alright. Alright. So we got the last question. Any tips untuk speak the language dengan lebih confident? Syirah nak jawab dulu ke nak aku jawab dulu? Aku jawab dulu. Aku jawab dulu. Nak jawab dulu. Alright. Tips untuk speak the language to be more confident, speak the language. The answer dekat situ, speak the language. Macam sebagaimana korang nak sebagaimana korang nak be more confident in your presentation, korang bercakap, cakap, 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 cakap. Benda tu sama dengan bahasa Jepun. Speak the language. Walaupun salah, cakap je. What I did for my level 5 punya oral test, dia macam kelakar gila. What I did for my level 5 punya oral test was, sensei tanya soalan. I jawab. Confident you all. Aku main cakap ke? Cakap. Habis test, sensei cakap, sebenarnya kan Has, everything you said tadi semua salah. Semua salah grammar lah, salah maksud lah. Tapi dia kata, I like your confidence. At least you sound like a Japanese. I'm like, okay. Lepas tu dapat markah 7.5/10 because of my confidence. Sebab apa tau, from level 1, I practice myself untuk cakap. Walaupun level 1,
practice dekat dengan sensei level 1, cakap je. Cakap je guna bahasa Jepun tu. Walaupun macam ano sensei toire desu ka? Ah, macam tu. Lepas tu macam, did you just say I toilet? Ah, macam tu. Lepas tu macam, no, I was saying I nak pergi toilet. Lepas tu macam, oh, okay. So, cakap je. Just cakap. Shiro, your tips? Actually kan, kalau was one of the, dia macam tip of trick lagi yang baru teringat. Kalau korang nak meningkatkan proficiency in language daripada other secara contextual, korang lagi preferably masuk ke dalam society ataupun satu masyarakat yang berkecimpung dalam bidang tu. Example, masa sekolah, saya mengaku saya tak banyak belajar pada buku teks sebab saya banyak masuk pertandingan. So that's why how my vocabulary boleh increase. What I'm buat masuk pada masuk bercerita, bercakap foreign speaking, pertandingan apa, apa public speaking. So that's why vocab boleh naik. Lepas tu susunan ayat pun macam apa structure pun tak belajar pada situ. Sebab maksudnya kita belajar daripada dua buku teks. Pengalaman. Dan benda tu sebenarnya ada certain juga perkataan yang sepatutnya ada kat level 5 tapi tak diajar. Maksudnya even curriculum ni pun ada juga kelemahan dia. Maksud kita sendiri yang kena top up. Secara itu lah, kita ada effort kita sendirilah. And betul lah cakap Has, macam kita kena bercakap. It's a language. And jangan segit, that actually macam masa dulu pun dekat KLM, saya baru start nak bertutur bahasa Jepun sebab dekat dulu pun sekolah pun tak ada siapa nak cakap dari sensei lah. Right, betul. Siapa punya azan ni? And then Allah ni. So the final tip is that this is a tip not just for Japanese but for every single subject, every single language. To master a language, you have to speak the language. Boom. And on a great note. Kadang korang perlu pandai bercakap. Betul. Kat rumah I did have one. Itu my adik ah, my otu-otu, adik lelaki. Basically he can. Azan tu macam makin kuat kan Shiro? Jangan gitu tu asal. Kau bebel apa lagi ni asal. Solat cepat. Marilah kita berundur. Okay. Tak jajab dia cakap, oh Azan tu dari moderator. Yes. Tak apa. Sementara kita tunggu Azan moderator tu habis kita cakap sikit lah. Sebab biasanya kat rumah, I just speak Japanese dekat adik. Walaupun dia tak faham, dia tak faham tapi dia tak lirik plan. Sekurang-kurangnya kalau dia dapat faham tu, here one big achievement lah. Maksudnya, practice dia bercakap. Macam even kau tak cakap pun real Japanese, like macam a broken Japanese. Just mulakan satu langkah yang kecil untuk kita pergi ke tempat yang lebih jauh. Wow. Rasa bijak ah. Alright, I think that's all. Wait, for my skill, Shiro. Tasa, ada ni. Prep tag. Dia ada tanya, if Senpai Tachi have time, oh, dia ada request daripada Abang Zack. Oh, tajuk lah kita. Tanya pun kawaii. No, no, no. Bukan kawaii. Do shimasu ka, Tasa Tachi. Nihongo wa anai shimasu ka? Ima? Gozai desu, onegai shimasu. Nano? Nande yo? Nano. Jikoshoukai toka. Kanta no koto, hanasu mo, hanasu koto ka mo ii? Hai, eso. Ja, jikoshoukai de. Hanashimasu. Watashi no namae wa Nohasura Arifu nami Fendi desu. Hasu Bulato Hasu ii desu. Watashi no
Watashi wa niju go sai desu. Ima. Kyonen wa? Kyonen? Kyonen? Janai. Hai. Wah, oyaji da. Oyaji janai wa? Oyaji. Tanjoubi. Tanjoubi wa ku... sen 996 nen. Ah, sorry. Kau kat se... Kyunichi. Kyunichi janai. Kyunichi. Kyunichi janai butte. Kokonoka. Kokonoka. Hai hai, kyo genki desu. Hai. Kyo genki desu kedo, ima onaka suita. Onaka suita desu. Sasuga Hasuwa-san. Itsumo onaka ga peko peko desu ne. Kota. Watashi no tomodachi wa Hasuwa-san desu. Hasuwa-san wa tapioca tea no koto ga no miru o miru koto ga nomu koto ga honto ni suki desu. Hasuwa-senpai wa itsumo watashi ni tetsudai wo honto ni tetsudai kurete hatto ni arigatou gozaimasu. Demo Hasuwa-san wa watashi wa kakkoi hou ga desu. Kita so, watashi wa senpai janai wa. Alright, so I guess cukup kot untuk korang dengar tu. So kita sebenarnya dah panjang durasi. Can we just so we pass back kepada moderator? Kesian dia. Kita tengok dia. Dengar azan dia kan. Nak solat dah. Alright. Jangan kita solat. That's all the time allocated for us to ask the question to the speakers. If you guys have any question, please you can ask it in the next session, which would be conducted later tonight at 8:30 PM. So if you guys have any question, just jot it down somewhere and you may ask it in the Q&A session tonight. Before we end the session for this evening, on behalf of the organizing committees, I would like to apologize for any shortcomings from us. Thank you, Brother Asfullah and Sister Nushairah, for spending your time with us today. And also thank you to the organizer for giving me the opportunity to be the moderator for today. We will end this session with Tasbih Kafarah and Suratul Ans. Participants are reminded to fill in the registration and the evaluation form. Thank you, and we will see you tonight for the second session at 8:30 PM. Bye. Ja, mata ne, minasan. Mata ne. Mata jumpa.